mendapatkan urusan jual beli, pelanggan-pelanggan kami Allah, semoga ianya mendapat rezeki yang barakah ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati Hai, assalamualaikum. Selamat malam. Bertemu lagi kita dalam live Pak Mat Wasted. Hari ni Una dengan the boys. Ico tarik Una main KL je. Tek Loriam. Tek Loriam. Loriam lah. Okay. Jo. Dia macam-macam media. Ha? Tak ada komen sini. Tapi tak apa, Jo. Hari ni kita together forever. Wakanda forever. Assalamualaikum semua. Selamat malam. Lama tunggu. Oh, tak sabar-sabar nak beli tau. Dah standby dah. Nak tekan link tu. Dah standby dah. Ha? Kerusi bawa dah. Ica ambil kerusi dah macam tadi. Tak bohong. Aduh. Tapi tak apa. Una dukung, Una dukung. Sampai kat RNR Sungai Buloh tadi kan. Una dah angkat dah. Siap dukung lagi, Ica. Tapi ada kerusi-kerusi. Ada kerusi lagi. Tak apa, jangan risau. Ada. Kami sentiasa bawa kerusi untuk Ica. Assalamualaikum semua yang baru masuk. Una nak minta tolong, kenapa line kuning? Wi-Fi. Assalamualaikum semua, laman muka buku. Korang, line okey ke korang? Line okey ke? Kalau line okey, cakap okey. Kalau tak okey, cakap tak okey. Okey okay tak line? Hai semua, assalamualaikum. Let's up. So far tak ada malam ni. Kita tak tarik dah. Ada sofa lah, semua orang tak suka cakap ada sofa. Alhamdulillah, okey yang baru masuk. Kita nak cukupkan berapa mata memandang? Kita nak cukup 20K. Serius? Kita bagilah dulu 20K. Lek! Oh my god, lek tak okey, lek! Tolong. Like okey, lek. Lama muka buku, lek okey tak? Okay. Ramai yang lag ni, okay, komen lag. Okay. TT live juga boleh masuk ke TikTok. Hampa yang mana lag tu, hampa keluar balik. Masuk refresh balik. Betul masuk balik. Dan korang tak okey ke? Mana Fatah? Tiga naik lori tadi dah, kita dah sering baju dah. Kita punya baju baru. Ramai komen lag. Tak okey sangat. Tak okey sangat. Lag teruk ke guys? Teruk ke? Putus-putus. Dah boleh order ke? Ramai komen lag. Adalah. Sekejap. Sekejap eh, mana nak settle challenge sekejap. Tak lag. Tak lag. Kat situ tak lag. Okay. Ramai komen lag. Tak lag pun. Okay je. Okay dah. Lag. Mungkin kita okey sebab pakai yang sama. Mana satu ni? Okey ke tak okey guys? Tolong bantu kita lah. Kita check okey je. Okey je. Okey. Cepat okay. Diberi mata memandang lagi. Betul lah. Okey je eh. Suara tak ada. Okey ke? Tolong korang tap screen cukupkan 20,000 mata memandang. Baru okey. Okey. Kalau dah okey, komen okey. Jangan komen lag. Ni lah main-main. Tak okey. Main-main ni. Okay tak okey ni. Okay dah. Okay. Alhamdulillah. Okay. Thank you so much guys. Okay. Cukupkan 20,000 mata memandang dulu. Kalau nak tengok abang. Abang mana? Abang. Hari ni kita jumpa abang mana? Korang nak abang mana? Pilih. Abang pilih yang mana? Cepat. Lain okey. Alhamdulillah. Lain hijau. Mantap. Hui. Kita tak start lagi. Dah cukup kita. Cukupkan 20,000 mata memandang dulu. Sofa baru tak kita. Ada sofa. Semua orang marah Ica. Tapi ada kerusi. Kerusi. Ica wajib kena ada kerusi guys. Sebab tak boleh nak kata apa dah. Okey dah. Mantap. Thank you so much. Okey sikit lagi. Cukupkan 20,000 mata memandang. Cepat. Okey dah. Kalau okey. Mantap. Cepat korang. Tak late pun dari awal. Dia pun saja ni. Nak penuh-penuh ni. Pati. Kenapa penat naik lori ayam. Cenat. Sian je dia. Makan dah Una. Una tak apalah. Dia topak energi ni. Tak, dah cukup. 20,000 mata memandang. 21. 22 mata memandang. Okay. Kita orang jemput. Tiba masanya. Ini dah cinta Rahim. Mempersembahkan. Sambungan cintaku duhai sayang.
Cinta kita untuk selamanya. Tukar lirik, sambunglah cintaku duhai kambing. Sambunglah kambingku duhai sayang. Cinta kita. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hai. Okay. Hari ini Pak Tah kembali. Bukan Pak Mat, Pak Tah kembali. Okay, untuk live yang kedua. Live kedua hasil daripada apa, korang punya request juga. Saya nak ucapkan terima kasih banyak yang support live sebelum ni. Nah, hari ini disebabkan permintaan korang, kita bersetujulah untuk buat live kali kedua. Dan mungkin juga ini yang terakhir. Kalau nak cakap pun tak sampai hati ni kan. Tapi itulah, tak tahu lagi kan. Tapi kalau insyaAllah ada rezeki, mungkin ada. Tapi buat masa sekarang ni, mungkin inilah yang terakhir lah. Sebab takut nanti korang bosan. Nanti orang semua bosan duduk tengok muka ni je lah. Muka ni je lah. Muka ni. Ni tak kan? Ni je lah. So okay, malam ni macam biasa ya. Macam biasa. Una dan juga Icha, kita buat promo. Kita orang datang sini naik lori tu, Abang Fatah. Itu yang nampak. Itu betul ke tu? Semata-mata nak tolong Abang Fatah live untuk kali tu. Ya. Memang naik lori ayam. Tadi dia orang dapat miss call daripada Pak Mat banyak kali ni. Tanya. Sampai kedok lagi, duduk kat mana tu? Buka kata Pak Mat datang. Pak Mat. Pak Mat lepas tu. Oh, dia ada? Dia ada. Kita panggil dia lah. Nek Lu, sabar Nek Lu. Dia baru je sampai. Dia tak boleh tengok undang ngeca je main sini. Berduaan. Dia tak boleh, dia kena ada depan mata je sentiasa. Awak buah ayam lah. Takde, kurang. Cok, awak apa lagi nak pergi Cok? Mandira. Sama. Korang. Okey, Nice, semua okey semua. Hampa semua okey Korang semua okey sempoi Cantik di belah sini dengan belah sana semua cantik Cantik-cantik semua. Korang tolong tap skin korang, kita nak mula menjual kami untuk korang, sebab hari ni bila dengar kita ada lagi promo Fatah Amin. Ada lagi Awai lagi. Kita lihat pemandangan dulu. Okey, macam hari tu live, kita ada berpandangan. Pemandangan KLCC. Malam ni kita bagi apa? KL Tower. Boleh tak dalam atas tu? Boleh, mungkin kalau kita ada rezeki live ni, kita buat atas tu. Buat kat atas tu? Kita live atas tu. Kita bagi tahu bos kita nak live atas. Tak main-main kita buat atas KL tu Tower. Terus. KL Tower. Kena panjat ke kena naik kapal terbang ni? Ini jalan kaki boleh sebab dia ada lift. Ada lift. Pernah je kita buat beg kuning. Cuma kita tak nak guna beg kuning. Kali ni kalau korang nak beli macam tangga. Macam tangga. Macam beg kerusi. Kali ni berkonsepkan kalau korang nak beli, korang kena tinggal link dekat bio. Betul. Wow, dah sampai KL. Dah sampai lama dah. Kita orang tumpang lori ayam. Ada sign. Kita kuantim dengan lori ayam. Lepas tu lag. Kenapa diorang cakap lag? Lag ke? Betul ke lag? Betul ke lag ni? Korang janganlah main-main. Tadi tak lag pun korang cakap lag. Tak boleh main-main. Okay je. Sambut kambing. Boleh nak sambut kambing. Sabur. Korang yang lag tu, korang keluar balik. Lepas tu masuk balik dalam lag ni. Okay? Tak mau kambing. Lepas tu nak apa? Nak apa kena tak mau kambing? Nak ayam, lembu. Kita ada juga buka kan? Untuk ayam lembu. Ada ayam lembu meatball. Yang mana cakap tak makanlah kambing, tak boleh makan kambing. Saya tak makan kambing. Jangan risau. Malam ni kita buat promo juga. Uyo. Ayam. Oh, ada siapa semua. Ada. Untuk yang satu korang boleh tekan saja link kita dekat bio. So tak ada alasan dah malam ni. Tapi lembu ayam meatball bukan RM89.90 lah. Terima kasih bagi-bagi korang. Min dah topak ke? Terima kasih bagi gift. Oh, topi dia boleh sampai 3 orang Abang Fatah nak topak. Min nak ajak Abang Fatah pergi jalan-jalan nampak tu. Kita pergi pantai. Pantai. Naik kereta. Abang Fatah dah berapa?
apa tu? Wow. Apakah itu? Saya pun tak tahu. Apa kata nak? Apa ni stok berapa? 36. 36. Wah, cepat je. Oh, okey. Okay. So kita nak tambah lagi stok. Kita tambah berapa? Kita habiskan dulu. Habiskan dulu. Okay, tinggal 26 lagi, guys. 26. Tadi kita top up berapa ni? 100. 100. Dan beli. Thank you yang mana yang beli. Cepat, cepat. Habiskan 26 tu. Tak lag lah, tu lain hijau. Mungkin lain korang kot yang lag. Dah korang yang lag tu, korang yang masuk. Tinggal 15. Sebelum kita restock. Okay. 12. 12 kambing. 9. Set. Lagi. Kambing. 4. Lagi. Kosong. Kosong. Malam ni je. Malam ni je berapa Abang Fatah? Kita bagi harga RM89.90. RM89.90. Tiga kambing. Untuk tiga kambing, satu kambing, dua kambing. Dah order, terima kasih banyak yang dah order. Yang beli, terima kasih. Yang support, terima kasih. Saya doakan korang semua pun dimurahkan rezeki juga, insyaAllah. Okay. Yang belum beli tu, yang belum cuba, kena cuba kami burak ni. Sebab saya dah rasa memang rasa sangat sedap. Lepas tu korang boleh makan ramai-ramai. Satu ni kambing ni boleh share sampai tiga kan? Tiga orang kan boleh makan. So kalau tak nak share tiga orang, makan je lah. Ya, betul ni. Ha, boleh makan tiga kali. Maknanya breakfast, lunch dengan dinner. Ni Muna nak tunjuk cara-cara okay. Macam mana nak beli. Ha, tunjukkan. Okay. Cara-cara dia senang sahaja. Wah, apa tu? Dapat gift yang bukan-bukan. Okay, apa? Apa pergi masuk? Oh, ada apa tu dekat bahu tu? Dah ada kucing urut. Oh. itu gift. Oh, itu gift. Dah terkejut. Okay. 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 So, aku nak tunjuk macam mana hampa dah beli promo Fatah Amir ni dengan harga RM89.90 sahaja. Korang pergi masuk dekat live Pak Mat Western ni. Sekarang. Kita Pak Mat kan? Ya. Yeah. Okay. Awak tekan link dekat bio tu. Dia akan keluar macam ni. Oh, nampak tu. Weh. Macam sama. Cik buat macam ni. Yang ni dia. Ini gambar lain pula. Itulah gambar hak lain. Gambar terbaru lah. Gambar terbaru. Okay, nampak tak? Live combo Fatah. Wah, bunga api. Happy di Papali. Okay, korang pergi tekan package combo Fatah Amin. Dapat, kau tekan satu. Dia dapat harga RM89.90. Yes. Awak isi details awak semua. Nama, alamat apa semua. Dan terus buat payment online transfer. Sekarang. Terus check out, terus payment. Jangan macam hari tu eh. Ramai yang check out tapi tak payment. Betul. Check out tak payment tu. Itu apa? Itu pun ramai gila yang ada tukar. Kesan yang mana nak beli tu tak boleh beli. Wow, Mr. Potato. Okay, korang kena payment terus tau. Jangan check out saja. Okay, untuk yang tak makan kambing, nak beli combo lembu, ayam, meatball. Habis dah ke? Dah habis ke? 500 lagi. Ada lagi stok lagi. Baik tipu. Wow, nampak lain lah pakai tu. Macam master. Okay. Korang yang mana nak beli lembu ayam meatball pun ada dekat sini. Bawah combo Fatah Amin tu. Tapi harga dia bukan harga promo, okay? Harga RM120. Promo jugalah Una. Harga asal RM150. Oh ya ke? Promo lah. Promo lagi? Wah, hebat lah malam ni dapat harga promo lagi. Semua ada promo. Untuk lembu ayam meatball pun dapat harga promo. Harga dia RM120 sahaja. Untuk yang tak makan kambing lah. Yang nak beli kambing boleh tekan yang combo Fatah Amin. Betul. So maksudnya sekarang ni tak ada alasan lah. Betul. Yang tak makan kambing boleh makan ayam. Makan ayam boleh makan apa? Meatball. Betul. Kalau boleh makan meatball boleh makan Icha. Dia tak ada dalam tu. Siapa nak buat mistake tu boleh lah beli set tu.
saya nak beli yang Fatah pegang. Nah, ambil, ambil. Ambil. Dia orang nak. Dia orang nak kita tangan Mama Fatah tu. Oh, ini boleh, boleh. Kita buatlah. Hari ni kita buat kelainan. So siapa yang beli malam ni? Betul ke ni tanda tangan? Kita bagi, kita bagi, saya bagi tanda tangan, kita bagi sign tapi random. Maksudnya tak tahu lagi berapa. Betul lah, mana buku, buku boleh je tekan ya, link tu ada orang boleh tekan, tekan je link yang dah dipin. Oh. Masuk dalam komen sini dekat situ. Ya, terima kasih yang mana beli tu. Saya baru je makan. Alhamdulillah, terima kasih banyak. Live terakhir. Ya, mana tak tahu kan kita orang hari ni live terakhir dengan Abang Fatah. Ni Facebook. Takut kau bosan. Takut kau bosan tengok live selalu sangat. Kita kerap-kerap buat, korang pun tak nak beli. Saya cakap, tak payahlah tengok Syakshik Fatah, Syakshik Fatah. Syakshik undang Ejah, Syakshik undang Ejah kan. Ya, macam tu. Masuk dalam mana link? Awak pergi tekan link dekat bio. Link dekat bio. Apa? Yang belum gaji tu tak apa. Lepas tu tak apa, pakai dulu duit yang ada tu. Sebab dah nak gaji dah. Dah gaji. Tapi yang gaji kerajaan tu dah masukkan gaji. Gajah. Vitamin ni siapa? Oh, dia tak tahu vitamin tu apa. Tahu lah siapa. Pak Mat combo 3 pack. Nanti 78. Okay. Korang, untuk kami ni, dia keluar ada walaupun ni untuk kami, kita tak akan post tau. Kalau post, ha? 340 lagi. 340 lagi habiskan, habiskan 340. 20 pun laju ah, laju noh. Okey, okey, laju lagi. Laju lagi. 5. Okey. Okey, kita kita akan terbaik lah hampa. Memang terbaik lah. Kan? Ha, hampa kalau hampa isi putih dan pelanggan tu kan. Minta tolong sayang. Isilah nombor telefon betul-betul. Kenapa asyik salah nombor telefon ni? Macam mana kami nak hantar kambing? Kang dah sampai depan rumah je lagi. Tak ada orang nak buka pintu. Taklah nak tengok Abang Fatah pun. Tapi isilah betul-betul. Isi alamat, isi nombor telefon. Betul-betul. Oh, Pak Mat ni kita post ke tak? Kalau post nanti rosak. Nanti rosak. Kita akan COD hantar dekat rumah korang terus. Okay. Kita ada ejen yang akan hantar pakai tangan. Cantik depan. Tak vitamin hantar pun boleh. Hantar sini. Nak siap masak ke? Nak restock berapa? Mak dah hantar ke tangan. Mak Fatah nak restock berapa ni kami? Okay, kita restock. Wuih. Gigi lah. Kita cepat dah nak restock berapa ni? Kita restock. Kita restock 1,000 lagi. 1,000 lagi. 1,000 lagi. Okey, jap. Korang tengok tu. Cantik, cantik. Cantik. Alhamdulillah. Korang pastikan korang dah. Patah, tengok tu. Apa dia? Ni. Lijan. Kau ni. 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 Tak apalah. Tadi dah cakap dah jangan panjat kursi. Panjat lagi. Babak ni sampai. Aku dah tak bagi notis dah kan. Okey. Saya kena tu sofa ni kerusi. Sama je kena kau rumah kita. Aduh. Maju. Hai ni adik-adik abang cukup mahal. Maju. Maju. Ya. Ni abang nak nasihat ni. Maju, maju, maju. Cak, cak, Messi. Kita kita ni orang Melayu. Maju. Kita ni orang Melayu. Melayu ni ada adab. Kena sopan. Ha, so datang rumah orang yang panjat-panjat kursi tak elok. Tak sampai. Nanti orang nak masuk Minang je nak. Tak sampai. Oh, potong tu di antara tu. Sebab suka panjat kursi. Tengok, mau betul orang lain sorry. Pesan kau orang tu kursi ni. Tak sampai. Orang yang berusaha adalah orang berjaya. Jadi, Ica berusaha lah untuk bagi tinggi. Okey, cantik. Macam mana nak order? Ada orang tanya lagi, Ica. Macam mana nak order? Okey, macam mana nak order? Sekarang kita tak restock lagi kan? Dah ke belum? Dah restock? 1,000? Okey, meja tu dah restock. Tunjuk. Okey, tunjuk. Tunjuk macam mana nak order? Macam mana nak order? Okey, start. Now start. Tu. Okey, macam mana nak order? Tengok, Ica terpaksa tercini ya sebab abang tak bagi Ica banyak kursi. Ni cara nak tunjuk orang tak nampak nanti. Baru nampak. Okey, macam mana nak macam mana nak beli? Pergi dekat profil Pak Mat Western ni. Okey, dekat bio ada link. Tekan link dekat sini, okey. Tekan link dekat sini.
Ha, nampak ni, nampak ni poster Abang Fatah Amin ni. Ha, lepas tu apa boleh pilih. Kalau apa nak promo Fatah Amin, 3 pack kambing RM89.90 hanya malam ini sahaja. Stok sangat sangat terhad, hampa ambil yang ni. Tapi kalau hampa nak ayam, lembu, meatball, hampa ambil yang ni. Ha, tapi yang ni bukan harga RM89.90 lah. Okay, lepas tu hampa tik kos penghantaran. Okay, lepas tu isi butiran pelanggan, isi nama, email, nombor handphone, alamat, postcode, bandar, negeri, negara. Pastikan semua betul. Nama telefon wajib betul, alamat wajib betul. Sebab ejen kami banyak sangat salah hantar alamat rumah dan salah call nombor telefon. Sebab apa? Sebab hampa sendiri yang salah isi. Ah, lepas tu hampa... Siapa macam dengan Maya? Marahlah ni, ejen kita hantar hampa tak ada bukan rumah. Ha. Lepas tu... Janganlah marah awak nak beli. Apa ni? Bukan elok. Jangan tak habis lagi. Lepas tu isi butiran pembayaran dan bayar. Nombor telefon betul-betul. Alamat betul-betul. Ejen hantar salah. Lepas tu nanti tak sampai. Tak apa. Depan ni. Lepas tu tulis detail tu elok-elok tau. Alamat tu penting sebab apa kan dah beli duit tu dah tolak daripada bank account. Sebab dah tolak kan, lepas tu alamat tak betul, nanti hantar kat rumah lain. Ha, siapa nak makan kat rumah lain? Apa dah beli dah tolak duit bank account, lepas tu rumah lain yang dapat makan. Lepas tu telefon tu penting sebab bila dah sampai depan rumah kan, so bila dah sampai depan rumah kan, siapa tak ada orang pula, bila tak ada orang kan, dia nak hantar, ejen tu nak hantar, tak ada orang. Lepas tu call pun tak dapat. Tu macam mana? Dia orang tu kena patah balik-balik rumah dia orang. Takkan dia nak dapat, dia nak tinggal kambing depan pintu pula. Siapa yang makan nanti? Kucing. Itulah, itu nasihat. Nasihat. Okay. Okay. Abang, kita dah restock 1,000 Kita dah restock 1,000 untuk 65.4 ribu ni. Korang pergi ambil seorang satu set saja. Satu set korang akan dapat satu. Korang akan dapat dua. Korang akan dapat tiga. Tiga kambing perak Abang Winston dengan harga promo Fatah RM89.90 sahaja. Macam mana nak beli? Macam Icam buat tadi tu. Tekan link kat bio. Tekan link kat bio. Yes, tekan link dekat bio. Tekan link kat bio. Nombor telefon betul-betul lah. Ya, betul-betul. Dia pun so slow sikit bunyi tu. Bising. Okay. Kalau dah harga asal satu lebih tau. Malam ni untuk live kedua dan mungkin live terakhir kita bagi lah. Okay. Tinggal 130 lagi. Cepat habiskan korang sebab promo ni malam ni je. Lepas ni saya tak tahu lagi kita akan buat live ke tak. So malam ni saja kita habiskan okay, promo Fatah ni. Lepas ni tak tahu dah. Mungkin promo lain pula. Korang pergi ambil seorang satu set sahaja. Sekarang ni ada berapa? 65 ribu. Kan? 65,000. 60. 60 lagi cepat. Siapa cepat dia dapat? 60 saja cepat. Berapa ni? 65,000. Terima kasih. 27 lagi. Habiskan please, habiskan. 3. Habis. Okey, habis. Wow, mantap guys korang ni. Ada lagi ke yang tak dapat? Ada lagi ke yang tak dapat? Kau ni kan aku dah okey ke? Korang, sorry ya kalau ada lag kat sini.
komen macam ni tau. Slow sikit line kat sini tapi dia memang sedap. Isi butiran pelanggan, pastikan nama telefon yang homemade, memang resipi sendiri. Pastikan betul sebab ejen kita banyak sekali hantar dekat rumah yang salah. Nombor telefon pun tak boleh nak kontak sebab apa, sebab apa isi silap. Line slow, tak apa, tak apa. Butiran pembayaran dan bayar. Tak apa, lepas ni mesti okey, insyaAllah. Masuk juga ke pintu, keluar balik, masuk balik. Pintu keluar balik masuk balik. Siapa yang ada problem line slow mungkin kejap lagi ada dia sekejap tak ada. Sangkut-sangkut slow. Pak Mak Western kat TikTok. Korang lag teruk ke? Kat lu. Sini lag teruk. Sekejap ada, sekejap tak ada. Okay, kita dah top up. Mungkin diorang pun sekejap ada, sekejap tak ada. Ha? Kan? Hijau tu lain okay. Kalau kuning dia sedang-sedang. Okay, merah tak terus. Lain tak, pulak dia. Masuk balik. Okay, line. Kalau yang lain okay, kita dah top up. Kita dah top up, restock. Lagi berapa lagi? Top up stock 1,000. Siapa yang nak beli, pergi tekan link dia. Korang terus isi detail semua tu. Check out, payment only. Payment dulu, lepas tu baru selesai. Okay. Bagi lagi 300 guys, cepat. Tak banyak lagi guys, 300 lagi. 300 sahaja lagi. Sudah habiskan 300 tu sebab lepas ni dah tak dapat dah promo tu. Okay. So sekarang ni kita face to face. Apa face to face? Face to face lah. Face to face apa? Ada yang tak payment? Tunjuk cara beli. Pergi dekat bio. Pang Western sekarang. Pergi dekat bio. Ha. Kat situ. Apa kalau nak beli, kena tekan link tu. Kalau tak tekan link tu, tak boleh buat payment. Tak boleh masuk detail. So, kena tekan link tu. Okay? Kenapa tak payment? Mari sini nak ajak. Mari sini nak ajak. Ni ada link, tekan kat sini. Lepas tu nampak ni, poster, combo, fata. Lepas tu boleh pilih nak set yang mana. Okay, ni combo fata. 3 pack kambing, RM89.90. Kalau tak mahu kambing, ada lembu, ayam, meatball. Tapi tu bukan harga RM89.90. Lepas tu hampa kena wajib tau, tick ni, kos penghantaran. Lepas tu, isi butiran pelanggan. Pastikan nombor telefon dan alamat betul. Lepas tu, isi butiran pembayaran. Online banking atau touch and go sahaja, okay? Online banking atau touch and go. Atau touch lembut. Yang mana tak ada gigi pun boleh makan. Kalau ada gigi lagilah boleh makan. Yay. Tapi kau pakai gigi palsu je dah. Gigi palsu punya.
Tapi jangan sampai tercabut. Ha, tapi memang rasa dia sangat sedap. Memang memang kalau kita makan tu menjelak jari lah orang cakap. Ha, daging dia lembut, daging dia lembut. Lepas tu portion dia banyak. Portion dia kalau kau makan kan satu ni boleh makan sampai 3 orang. Ha. Kalau nak pergi piknik, nak makan dengan kawan-kawan ramai-ramai, barbecue. Lepas tu mandi tepi sungai. Best lah dengan kawan-kawan, betul tak? Ha, masak ramai-ramai. Dah lama tak pergi piknik di pantai ya. Dapat idea ni. Senang sebab kalau korang bayangkan kalau kau nak kambing ke ayam ke nak perap kan, macam manual nak tunggu. Pasal benda tu ambil masa nak beli bahan-bahan, ambil masa. So nak kena perap lagi. So yang ni nama pun kambing perap yang dah diperap siap-siap. Masuk dalam plastik ni. Ini payah susah-susah. Nampaknya line dah okey sekarang ni. Mungkin ada tempat yang tak okey. Tapi ada tempat yang kita orang booster kat sini. Tak apa sahabat, kejap lagi mesti okey. InsyaAllah mesti okey. Okey. Korang kalau tak beli malam ni memang sangat rugi. Sangat rugi. Tidak, untuk satu pack ni Bin, harga asal 100 lebih tau. Untuk live kedua dan mungkin terakhir dengan Fakta Habib, £389.90 je. Cerih tak? Kali ni terakhir bersamanya. Cerih tak? Kalau tak celui bagi tahu, kena bagi celui. Eh, korang perasan tak dekat hidung Nah ada apa? Itu jerawat rindu dia. Nah rindu kat siapa? Nah? Nah. Ada. Nah, Nino. Okay, korang. Alamak, lain. Tak apa. Apa ni lag eh? Tak apa. Macam mana lag? Tak lag lah tu. Depa tu mohong. Tak tahu sebab ni first time kita live kat sini. Tadi waktu sebelum live ni kita dah test. Okey, tak ada masalah. Dia kata kan Dong suruh end. Lepas tu lah balik. Tapi kalau line tu memang slow je lah. Bos. Bos. Okey, kita ada kambing perap yang hendak dihabiskan malam ini. Kambing perap Pak Mavison. Ni nak cerita ni.
Sekarang ni bila saya pergi kat mana, pergi mana-mana, orang semua panggil saya ni toki kambing. Ha, don saya tanya lagi, Fatah malam ni tak jual kambing ke? Ha, Fatah, oh, bagus lah kambing laku. Saya memang sekarang ni kalau pergi mana-mana, orang ingat memang saya full time jual kambing. Betul. Ha, tapi saya tak kisah. Saya tak kisah asalkan saya cari rezeki yang halal kan. Apa kita nak fikir kita jual kambing, kuah lembu, kuah ayam ke, tak apa, yang penting cari rezeki halal. Apa kan? Ya Allah. Apa kena ya. Bukaan ni? Ya eh, abang, abang kata, abang kata tau. Eh, kan? Dia walaupun ni oh, dia lebih kurang. Walaupun ni oh, dia lebih kurang. Walaupun ni oh, dia lebih kurang. Tak buat apa. Kena buat apa. Lagu ni apa nak berlagu mana? Ah, siapa lag keluar masuk balik. Ah, ha, ni ada orang bagi dia. Siapa lag masuk keluar balik. Keluar. TikTok tu masuk balik. Lah, ha, masuk balik. Lepas tu apa pergi tekan link kat bio, apa pergi tekan link tu, apa pergi lihat promo Pamat Western, ada Pamat Western pula. Promo Fatah Amin tu, hak 3 pack tu. Sorry, sorry yang harga dia RM89.90. Terus check up, isi data, payment terus. Ha, settle dalam salah. Settle masalah. Tak puas hati. Kambing sampai. Tak lag pun, okey je. Okey dah, okey. Dia sekejap okey, sekejap tak okey. Dia memang macam tu, dia memang macam tu. Okey? Ha, ni dah hijau. Dekat buku-buku okey lah. Sini okey je, hampa. Buku-buku okey, cuma tak boleh tekan link. Okey dah, okey dah. Okey dah, okey. Kalau okey, cakap okey. Kalau line okey, cakap okey. Tak. Okey? Okey, okey dah, okey. Okey, okey tak okey? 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 Okey, ramai cakap okey? Okey okay. Okey, cantik. Okey, cantik. Korang pergi. Lepas tu loading nampak loading nampak kan tu nampak ni tak nampak apa ni package combo Fatah 3 pack kambing RM89.90 ha ni package combo Fatah RM89.90 harga asal 100 lebih tapi malam ni kita bagi RM89.90 ataupun lembu ayam meatball antara dua ni boleh pilih lepas tu tip kos penghantaran. Okay, lepas tu isi butiran pelanggan, pastikan nombor telefon dengan nama rumah betul. Lepas tu isi rumah betul. Lepas tu isi saja ejen kita akan COD. Saya tanya bas. Oh bas. Nak kita bos. Boleh ubah tempat ke? Kat kat depan ke? Nak okay, try ya? Kita try nak. Pampah punya pasal. Kita cari line yang cantik punya. Sebab. Okay. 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 Semua okay lah. Lighting okay. Lighting tak okay. Lighting kena sini. Okay. Line. Okay lah. Tenet. Dah okay ke belum? Get up. Dah okey ke belum? Hijau ni, hijau. Eh, cakap kalau okey, cakap okey. Okey tak okey? Bagus, ada. Eh, tengok. Ni banyak sofa. Haa, ni banyak sofa. Aku ni bagus. Ingat Echa tadi. Silap. Dia pun dah berjangkit. Echa lah ni, ajak aku. Tak boleh. Abang tak boleh tunjuk contoh yang tak baik. Pada adik-adik dia. Pada adik-adik. Kalau dah okey, komen okey. Okey? Nampak macam okey je ni. Nampak dah. Okey, good. Hijau dah kan? Okey, okey. Okey, cantik. Ni semua apa apa punya pasal lah. Bagi cadangan ni. Kami yang duduk di dapur. Apa Highland Tower? KL Tower. Highland Tower lah? KL Tower. Highland Tower pula.
Kita nak tunjuk KL Tower ke korang. Tapi dah boleh lah. Janji lah, like okey apa boleh. Tu apa tu belakang tu donat. Dalam ni kopi. Mulai tu jelah. Donat. Apa silap. Tu kopi lah. Tapi okey lah, yang penting sini line hijau. Ha. Yeah, okey. Alright, okey cantik boleh alhamdulillah. Beli. So okey, kita akan kita akan mulakan balik penjualan kambing perap kita. Okey, kepada siapa yang belum dapatkan kambing perap ini, boleh dapatkan di link di bio. Link di bio, kita ada 140 saja lagi. 140 lagi stok tinggal untuk kambing perap. Malam ini ada special promo Fatah berharga RM89.90. Kita ada lagi tinggal tak banyak stok. Korang kena pergi sekarang ke link di bio untuk beli. Pergi ke link bio untuk beli, isikan details. And then lepas tu jangan lupa bagi nombor telefon, lepas tu buat payment. Okay, ya. Jangan add to cart je tau. Add to cart tu kiranya payment. Belum beli lagi. Payment tu yang penting. Sebab barulah kami perak ini boleh sampai ke rumah anda. Okay, kita kena panjat kerusi. Dia pun marah panjat sofa. Cantik. Oh, boleh belakang lagi. Ya, tak bagus ni. Okay, Amber. Okay, cantik lah. Ni line semua dah okay. Saat kita nak ubah saat bagi dia ni dulu. Alright. Okay. Line okay. Hey, jangan lompat-lompat umur orang. Excited, line okay. Jangan lompat-lompat umur orang. Okay, Amber. Line dah okay. Hey, abang ni siapa ya? Abang sebab adik ni? Abang. Tak, line okay. Oh, kita okay. Meraihkan line tu okay. Tadi line slow, dia potong. Oh, okay. Dia mengganggu kita untuk line. Okay. So, sekarang ni bila line okay, kita kena bersemangat. Kita kena bersemangat. Okay. Semangat! Kalau semangat, kita cakap. Semangat! Okay. Kita dah line terakhir. Boleh beli! Hidup Pemak Wesson. Hidup Una. Hidup Una. Hidup Echa. Hidup Echa. Hidup Abang Fatah. Hidup okay. Guys, okay, line dah okay, dah clear. Clear memang elok ah. Una, clear. Tinggal 50. Cantik, tinggal 50 lagi kami perap. Tinggal 50. Malam clear. Clear. Tak ada clear. Clear. Tak ada Q. Line clear. Sekarang ni semua line clear. Ah, barulah ni line clear. Apa? Hampa pergi tekan link dekat bio. Beli sekarang. 20. Okey, hampa. Link kan dah okey ah. Awak check kedai pula ni. Hampa link dah okey ah. Hampa pi share. Wah, Fatah pujuk dia pun terus share. Pujuk lagi guys. Kita restock lagi untuk korang. Min, restock 1000 min. Kita akan restock. Ada something kat hidung saya. Ada something. Sini tisu. Nah, tisu. Dah restock. Tisu. Cepat dah restock 1000. Okay. Kita dah restock 1000 korang. Okay, Bapak tahu. Tolong pujuk dorang je. Beli. Lepas tu. Ada. Jangan. Tak apa. Kita dah. Nomok-nomok. Jangan. Nomok-nomok cikit. Nomok-nomok. Dah lah. Ni nak tak sangka ke dalam grup. Aduh. Oh, dalam grup tu Abang Fatah tak mau ambil komisen pun. Oh, dah kemarin dah. Abang. Aku berbetul sanggui ha. Ya, kau betul ni jap. Ha, jap. Ada job sikit, ada job. Okay. Oh, ada job tepi. Job tepi. Sebelum Abang Fatah masuk, kita nak koyang beli. Korang pergi tekan link dekat bio. Pilih promo Fatah ambil. Abang nak sembang dengan bos saja. Kita nak tengok. Ni stok berapa banyak kita jual malam ni. Kita sembang Abang Fatah. Okay. Abang Fatah sembang dengan bos, Sat. Okay, Pak Mat. Sehari kita suruh Abang Fatah pujuk Abang beli. Nah. Macam mana nak beli? Hampa pergi tekan link dekat bio. Terus pilih promo Fatah ambil. Min, 3 pack kami ni harga terus. Jangan duk biak. Ha. Janganlah add to cart saja. Pegang kejap. Janganlah add to cart saja. Kesian lah orang nak bayar tu. Orang nak beli tu je lah add to cart je. Ha? Apa? Pi beli sekarang. Beli cepat. Payment terus. Okay, saya nak rasa kalau saya rendah jadi tinggi. Okay, kita bagi cara jadi tinggi. Abang jumpa Pamat tadi. Okay, tadi abang dah jumpa dah Pamat. So, kita ingat kita nak tanya lah. Pada orang semua, tanya bila nak buat Pamat, bila nak buat Pamat. Ha, tapi sebelum tu, ni saya nak tanya Pak. Kalau abang tahu boleh describe macam mana Pamat ni?
Dia macam mana sebenarnya orang dia? Siapa tak tahu kan? Dia sebenarnya ada kat depan ni. Cuba komen. Agak-agak Pak Mat ni sebenarnya dia punya karakter, ciri-ciri dia, orang dia macam mana? Kita dah tahu kan? Yeah. Kita orang tahu. Kita dah boleh tengok. Kita dah tahu lah. Angkat tangan. Siapa dah tahu angkat tangan? Kau nak tengok tak Pak Mat? Nak tengok? Patah. Tu Pak Mat kat tangan kat Abang patah. Tu Pak Mat. Abang kata land clear. Pak Mat malu. Abang dia pun dengar lah. Tu. Okay, kalau kau nak tengok Pak Mat, malam ni stok kau kena habiskan dulu. Kalau stok malam ni habis, Bos. Una janji dia akan bawa Pak Mat. Bos, kita nak minta maaf. Kita tak janji tu. Tapi jangan risau. Kami akan buat baik. Suara kami datang sini. Itulah. Pak Mat tengoklah sini Pak Mat, cakap dengan Pak Mat ni. Ya, cakap contoh dengan Pak Mat. Dah. Icha dengan Pak Mat. Kita dengan Pak Mat. Icha memang... Icha dengan tingginya Icha. Langsi tu apa? Bos main dengan siapa, Bos? Langsi tu apa tak? Langsi tu gangster lah. Icha memang langsi dengan Pak Mat. Icha memang langsi dengan Pak Mat. Icha yang ajak Una. Icha ni seseorang. Ini Icha Una. Pak Mat, Una tak salah. Tak, kenapa tak drive je? Itu yang apa pelik tu. Pak Mat tak cukup. Ni, ambil kunci kereta. Ambil kunci umum. Lepas tu. Baki 700 lagi. Cepat baki guys. 700. Baki 700 lagi guys. Habiskan guys. Siapa cepat dia dapat. Cepat guys. Cepat. Promo Vitamin sangat-sangat terhad. Sampai habis lah je kita bagi. Lepas ni kita hantarkan kambing ni pakai train. Wah, lebih lah. Harga asal 100 lebih tau. Untuk promo Fatami ni untuk live yang kedua dan mungkin yang terakhir. Harga asal dia 100 lebih tapi malam ni 80 ringgit. Tunjuk saya nak beli. Betul. Perempuan cantik sudah pekak. Alright, terima kasih. Okay, sekarang ni dah tak ada masalah lain tau korang. Sekarang ni tadi korang cakap ada masalah lain. So sekarang ni masalah lain. Okay, dah relax. Siapa tak payment ni? Siapa tak buat payment ni? Abang pujuk. Abang pujuk. Okay. Korang. Jangan sampai Icha masuk le screen. Korang, jangan macam ni. Kan korang dah tekan link tu. Korang dah isi detail kan. Tapi korang add to cart tu. Korang tak buat payment. Sebenarnya tak buat payment kan. Orang lain tak boleh beli. Memang tak ada beg kuning. Kat sini kita jual. Kita jual cara nak beli tu. Terima kasih bagi gift. Tapi sekarang ni cerita dia, kalau korang add to cart, tak buat payment, kambing tu duduk kat situ je. Dia tak bergerak ke mana. So orang lain nak beli nanti tak boleh. Sebab dia dah stock tu dia dah bawa keluar. Tapi dia tak boleh dihantar. Faham tak? Okay. So, abang macam ni bang. Dekat dengan abang. Saya. Okay. Korang beli sekarang korang. Okay. Boleh cepat kan? So korang. Korang yang dah add to cart tu. Jangan biar kambing tu kat situ je. Hampa kena terus buat payment. Supaya kambing tu boleh dihantar ke rumah anda. Okay. Okay, tak makan kambing. Tak apa, saya tak makan kambing. Tak apa, hari ni ada ayam, ada meatball. Ada apa lagi dalam tu? Macam-macam ada. Kalau korang tak beli kambing pun, kita ada lembu, ayam dengan meatball. Harga dia RM120 sahaja. Icha, tunjuk macam yang beli. Aku narik saya kerusi ke depan. Kenapa nak tolak kerusi? Akulah macam buat hair apa? Rumah. Tak tahu lah. Leleh, hang pun ikut aku. Hang yang pasal aku. Bos, dia pasal mana bos? Okay. Tunjuk cara-cara boleh. Okay, macam mana nak beli? Pi dekat profile TikTok Pak Mat Western. Dekat bio. Ada link, tekan link dekat sini. Okay, lepas tu. Nampak ni, ada live combo Fatah. Hampa boleh pilih hampa nak mana. Kita buat promotion malam ni. Promo Fatah Amin, 3 pack kambing RM89.90. Harga asal 100 lebih. Tapi malam ni untuk live kedua dan mungkin terakhir, kita bagi lagi RM89.90 untuk 3 kambing. Kalau tak makan kambing, kita ada juga ayam, lembu, meatball. Tapi yang ni bukan harga RM89.90 lah. Lepas tu hampa tick cost penghantaran.
Okey, lepas tu sampai isi butiran pelanggan, pastikan nombor telefon dan juga alamat rumah betul tau. Okey, lepas tu hampa isi butiran pembayaran. Butiran pembayaran hanya ada dua, online banking ataupun touch and go. Dua itu sahaja. Lepas tu hampa buat payment, okey. Jangan add to cart tau. Kalau hampa add to cart sahaja tanpa buat pembayaran, kesian orang-orang yang nak beli tu. Kesian depa. Ha. Kesian depa. Ha. Tiga lagi 400, yes. Okay, korang yang dah beli tu, terima kasih banyak. Saya nak ucapkan terima kasih banyak. Pada siapa yang belum beli tu, please, please beli, support. Memang sekarang ni kalau korang beli, korang boleh rasa sendiri kami perap ni. Kami perap ni memang sedap, saya tak tipu. So, kalau korang tak pernah rasa, korang kena beli dan makan sendiri baru tahu. Lepas tu mesti insyaAllah korang mesti nak repeat order. Sebab ni kambing ni bukannya kambing yang biasa-biasa. Ini kambing yang luar biasa. Betul tak? Dari jangkaan. Dia satu pack ni, dia portion dia besar. Korang boleh makan lebih daripada sekali. Maksudnya dia boleh sampai nak 3 kali. Nak masak pun senang. Semudah ABC. Nak masak pun senang. Instant orang cakap. Dapat free sauce black paper lagi. Tak pakai minyak lagi. Betul. Tengok Abang Fatah masak dah kenyang. Jangan macam tu. Apa ni? Itu kalau tengok dah kenyang. Macam mana masak tu eh? Buatlah, okey. Okey, siapa yang belum dapatkan tu, korang pergi kat bio, korang pergi kat bio, tekan link kat bio tu. Okey, seat details, letak nombor phone, buat payment. Okey. Biar kita hantar gambar perap ni kat rumah anda, lepas tu anda try sendiri makan, confirm lepas tu nak repeat. Harga paling murah untuk hantar ni. Ya, paling murah dalam sejarah. Saya tak pernah lagi jumpa gambar perap yang jual satu set ada 3 RM89. Ha. 3 set ha. 3 set so, ada 3 kami perap ni. Kau dapat 3 tau, bukan 1 tau. 3 kami perap, harga RM89.90. Ini sesi memujuk kau. Ya, yeah. Sesi memujuk. Okey apa, satu pack ni berat dia 550 gram. Ya, yeah. Ada 2 ke 3 slice, boleh makan 2-3 orang. Kalau korang beli 3 pack, kita bagi harga RM89.90 sahaja. Malam ni sahaja harga promo patah hari ni. Korang beli dapat harga tu. Terus check out, terus payment. Ramai yang belum buat payment. Una tengok dekat email dia, ramai korang yang belum buat payment. Tu, kenapa add to cart je? Tak buat payment. Hampa tunggu apa? Hampa tak payment, susah really tau. Kalau hampa tak payment nanti, susah lah Una, Icong, Ramai Patong. Nak balik tak boleh lah. Ya. Kalau add to cart je, hampa tak buat payment, kita orang pun tak ada. Commission kita orang pun, itu je lah yang ada. So sayang. So, terus buat payment eh. Jangan tunggu-tunggu lagi. Okay. Nyanyi tak boleh nyanyi. Dan order. Okay, terima kasih. Terima kasih yang dah order. Terima kasih banyak. Tak ada beg kuning ni, memang tak ada beg kuning. Pergi link di bio. Pergi link di bio. Tekan link di bio. Mana mana Icha? 41 cepat. Icha 141. Hilang. Ada. Hilang. Ada. Hilang. Tak kena marah. 141. Oh, okay. So, panjat eh. Dia cakap dengan panjat. Sial eh. Tak, jangan marah pula. Jangan panjat-panjat. Jangan panjat-panjat. Ini rumah orang. Aku pun tengah fokus ni. Ini rumah orang. Kan kita tak boleh dah live kat rumah orang. Kau cakap fokus kita lah dekat view je. Kat restoran je. Aku pun tengah fokus ni. Okay. Okay. Kenapa semua orang nak serius ni? Jual kambing je pun. Let-let Okay, korang terima kasih. Tinggal 35. Oh ya Allah, 35 dah korang. Habiskan terus. Sebab lepas ni kita nak restart balik. Okay, 35. Terima kasih. Terima kasih support. Sold out. Sold. Sold. Wow. Sold. Korang dah beli. Terima kasih yang dah beli tu. Tapi sold juga. Korang payment Dan payment. Terima kasih. Terima kasih banyak. Penghantaran berapa lama? 3 ke? 5 hari waktu bekerja. Waktu bekerja. Tak masuk Sabtu. Ayuk, kenapa ni? Ayuk buat apa? Abang tersepok. Tak tahu. Kaki panjang sangat. Tersepok. Kaki lonjong. Kaki lonjong. Lonjong panjang. Lonjong panjang. Oh, baru tahu. Kalau nak kaki keranjang. Dan clear payment RM10,000 lah. Alright. Okay. Okay, kat sini ada 67,000 yang tengah melihat, tengah menonton. Apa kata korang seorang beli satu? Settle, habis tak? Sorry guys, sorry. Salah. Kenapa? Ni Uno salah sebut. Sebab apa? Diam! Diam! Oi! Diam!
sebut nama boyfriend ke apa? Apa dia? Okay. Okay. Korang yang belum beli lagi, korang boleh tekan link dekat bio tu untuk beli kambing Fatah pula. Promo Fatah malam ni, kita bagi special promo. Special promo malam ni, RM8.90. Kaki cakit. Buang cepat. Buang. Buat tu ni. Itulah kalau bawa adik-adik kan, jual kan, jadi macam ni lah. Fatah, keti. Tu. Ni kaki cakit punya tu lah. Buang. Dah. Sorry kan, benda tu salah sebut tadi. Ya Allah Akbar, minta maaf. Salah, saful. Ha, jangan. Restock. Kita restock. Kita dah restock. 1,000 pack. Kita nak beli. No, dia tanya macam mana beli. No, dia tanya Una macam mana. Tinggal lagi sejam je lah kita nak live ni. Reset, cepat. Lepas ni kita tak tahu lagi lah nak live bila. Kan, macam saya cakap lah, mungkin ni live yang terakhir. Sama dengan Pak Mark Western. Sebab yalah diorang pun, yalah diorang panggil saya ni pun kalau saya boleh buat sales. So kalau tak boleh buat sales kan, tak habis stock, mungkin depa tak panggil dah lah. Maksudnya dahlah kata sampai sini je lah. Bersihlah kita punya kerjasama kan. Maksudnya kurang. Oh, okay, 300. Okay, 300 lagi. 300 please. Tinggal 700 je. Korang habiskan lah please. Sebab yang tengah tengok ni RM69,000. Tapi stok tu tak sampai RM1,000. Kalau hampa beli seorang satu, eh settle dah lah. Settle dah lah. Ya, Ica nak tolong beritahu apa macam mana. Okay, silakan beritahu macam mana. Korang ambil satu seorang satu. 70K mata memandang, tolonglah nak seorang satu je beli. 70,000 set je pun. Tujuh ratus set je pun. Okay, macam mana nak beli? Pergi dekat profile Pak Mark Western. Okay, dekat bio ada link, tekan kat sini. Okay, lepas tu boleh pilih. Cah, kena panjat, Cah. Oh, kena panjat. Ambil kucing. Korang jangan tunggu-tunggu lagi. Cah. Tak habis lagi. Fire. Okay, lepas tu, hampa boleh pilih ni pack combo set. Oh, kita kena flip camera set lah, bagi nampak kan je lah. Flip camera, silap mirror. Okay, macam mana nak beli nampak ni? Okay, pi ambil ni package combo Fatah RM89.90 untuk 3 kambing. Ataupun lembu ayam meatball, tapi bukan harga RM89.90. Lepas tu hampa tick kos penghantaran. Lepas tu isi butiran pelanggan. Pastikan nombor telefon dengan alamat rumah betul. Lepas tu isi butiran pembayaran. Untuk bayaran hanya ada 2, online banking dan juga touch and go sahaja. Okay? Betul. Korang, ramai lagi yang belum buat payment ni. Mana dia dah? Hujung dia. Macam ni korang. Korang dah tekan add to cart tu. Janganlah tak buat payment. Kalau tak buat payment. Oh, dia boleh duk pusing-pusing lagi tu. Korang dah buat payment tu, terus buat berapa payment. Korang dah add to cart tu, terus buat payment. Jangan biar kat situ. Sebab kalau kat situ, maksudnya sale tu tak masuk lagi. Kita orang tak boleh buat sale lagi. Commission pun tak ada. Harga ni malam ni je tau. Malam esok tak ada dah. Malam esok ke, malam lusa ke, next week ke, tak ada dah. Harga ni waktu ni, masa ni lah ni je. Okay. Tekan link kat bio. Pergi tekan link kat bio tu kalau nak beli. Okay. Berapa harga? Harga dia RM89.90. Kau dapat 3 tau, bukan 1. Yo. Ini apa benda ni? Harimau main bola. Harimau main bola. Orang tenang bola ke harimau tu tadi? Ni apa saya duduk ni dulu ni? Kami pun takut. Okay. Bola, mana bola tu, rimau lah. Rimau, iyalah rimau lah tadi. Right? Kita tak post. Agent yang akan tak ada. Kita ada agent di seluruh semenanjung Malaysia. Kecuali Sabah dan Sarawak. Orang Sabah, Sarawak tak beli. Siapa yang dah beli, terima kasih. Terima kasih orang yang dah beli. Yang dah beli, komen. Yang belum dapat. Orang beli 10 pack. Wow. Orang beli 10 pack. Thank you so much.
yang beli super pack tu. Yang tak dapat lagi, jangan risau. Kita masih dalam proses, okay? Kita akan make sure ejen-ejen kita hantar kambing tu kat tangan korang. Korang, ha. Okay, tu. Pak Mat bagilah terakhir lagi dengan Abang Fatah. Okay. Tengok Abang Fatah tersedia. Make sure. Oh, tak. Make sure korang isi detail tu betul. Ha, kadang ada yang cakap tadi, tak dapat tu, takut alamat tu bagi salah. Alamat salah, lepas tu nombor telefon pun salah. Itu yang penting tau. Ha, alamat. Nombor telefon tu penting. Dengan alamat sebab, tu penting. Ya, sebab alamat tak, ke rumah Abang Fatah kan, nanti dia akan pilih untuk rumah Abang Fatah. Ha. So alamat tu kena betul, nombor telefon tu kena betul. Sebab takut nanti diorang dah sampai, dah hantar dah, tapi rumah salah, nombor telefon salah. So kau make sure alamat dengan nombor telefon tu betul eh. Ada 2 gift sekali masuk. Boleh eh macam tu. Ya, kalau beli sekarang pun ada. 220. Pergi Elias, betul, pergi link dekat bio tu, tekan. Itu cara dia nak beli. Okay, tinggal 220 je lagi stok yang tinggal. Minta maaf Sabah Sarawak tak boleh. Boleh tak bagi tahu dekat luar ni kan? Gimana buat masa sekarang ni kita tak hantar kat tempat lain. I mean tak hantar sampai Sabah Sarawak, dekat Lasa Singapura. Sebenarnya itu kita tak hantar lagi. Sebab ejen kita semua ada dekat Semenanjung saja. Ha, daripada utara sampai ke selatan, pantai timur, semua kita ada ejen. Tolong set beli kambing ni masuk dalam tu yang tengah dalam jam tu. On the way balik, mai beli Cah, kambing. Kita jual kat sini Cah, bukan kat tingkap tu. Dia pun bukan boleh dengar pun. Gitilah budak-budak zaman sekarang. Okay. Nyanyi dulu. Beli dulu. Masuk, beli dulu. Beli pun nyanyi. Sekarang beli dulu. Sekarang ni ikut cakap siapa. Nak beli ke nak nyanyi? Buat tu. Padahal so nyanyi. Kita cakap beli. Beli dulu baru nyanyi. Nak gaduh ke? Tak ada orang so nyanyi. Kita suruh beli. Nyanyi lah, beli. Sampai esok tak habis. Beli dulu. Tak, korang beli je. Korang beli dulu. Korang beli dulu. Nanti last kali saya suruh Una nyanyi. Kenapa Una nyanyi pula? Kau nak dengar lagu tu ke? Sanggup dua kambing. Haa, tu lah. Kalau Una nyanyi lagi hujan. Mak Fatah tu Pak Mat request nak nyanyi lagu kambing. Belilah dulu. Korang cepat, okay. Tinggal lagi berapa tajuk lagi ni? Cepatlah. Pendalaman lagi. Oi, ni gift apa pula ni? 17, 14 je tinggal stok ni. Eh, ni gift apa? Itu gift angkasawan lah. Gift angkasawan je memang tak nampak dah. Korang tinggal lagi Sol. Mantap kali korang ni. Abang dah Sol dah aku suruh nyanyi. Tadi cu tak nampak. Nyanyi duhai kambing tu. Okay, korang. Abang dah tua ni cu. Jom saya beli. Janji dah, nyanyi cepat. Aku suruh nyanyi. Beli pun tak lagi, suruh nyanyi. Beli dulu pula. Beli dulu. Sold out. Korang, sold out. Mi dari stok ke? Beli dulu. Jom nyanyi, kita suruh dia beli. Beli dulu. Beli dulu. Beli dulu. Jangan minta air. Tak ada tak kuning lah. Kena pi dekat link bio. Tekan link bio dekat sana. Tekan link bio kat sana. Beli dekat sana tau. Okay. Nak beli kat mana? Terima kasih yang menonton. Terima kasih banyak yang tonton live kita orang malam ni. Saya pun doakan apa semua pun murah rezeki. Kita sama-sama murah rezeki. Klik link kat bio. Okay. Klik link kat bio. Okay. Jangan lupa kalau nak dapat kami perap. Malam ni ada promo Fatah. Ada promo Fatah. Klik link di bio. Dapat link di bio. Klik link di bio. Yeah. Okay, itu cara dia nak beli. Klik link di bio. Bag kuning tak? RM89. Habis live tak ada dah RM89. Sebab ni adalah live kedua dan mungkin terakhir.
RM99, ada 100 lebih. Dia mungkin terakhir. Pasal tak ada dah RM89, ada 100 lebih. Sari. Cira lain. Itulah orang panggil crocodile. Wow. Eh, korang bagi gift ni. Okay, tak apa. Terima kasih banyak bagi gift eh. Tapi kalau korang beli kambing, dapat makan. Dapat makan, dapat kambing, dapat harga murah. Tak. Cabar di pantangnya. Kalau abang pantang ni cabar, cabar abang. Abang jual 500 set kambing ni promo Fata ni dalam masa 10 minit. 500. Kalau tidak abang dah lelaki. Bukan cabar abang, cabar dua. Abang lah cabar dia. Okey abang cabar dua. Okey. Apa semua pantang dicabar tak? Abang tanya. Abang tanya dia orang, abang tanya orang. Apa semua ni pantang dicabar ke tak? Kalau pantang dicabar ni, saya nak bagi tahu ni. Cuba habiskan stok 500 stok tu dalam masa 10 minit. Cubalah. Kita sekarang nak habiskan masa. Buktikan kat Pahmat. Cuba. Sekarang 10.20 eh. Okey. 10.20 dalam masa 10.5 500 set habis. 500 eh. Kita ada abang. So kalau menang potato. Habis 500 ni dalam masa 10 minit. Sebenarnya kan? Haa, 10 okay, lah. 10 minit, kita bagi Pak something. Pak Mat kata, kalau Bu Abang Jaya jual 500 set dalam masa 10 minit, Pak Mat akan bekerjasama dengan Abang lagi. Mungkin ada live ketiga? Abang nak, Apa kata korang, tolong saya. Tolong, please, tolong. Tolonglah, please. 500 je, 500 10 minit. Kan korang tekan link kat bio tu. Pergi tekan link kat bio tu sekarang. Kan, lepas tu korang isi semua detail, tak nama, alamat, nombor telefon, korang terus buat payment. Okey? Korang tekan link 400 je. Korang tekan link kat bio tu. Pergi tekan sekarang. Lepas tu korang isi details. Lepas tu letak nombor telefon buat payment. Korang selesa eh. Dekat-dekat macam ni. Korang selesa eh. Bukan tak selesa eh. Selesa eh. Korang memang lah pandai lah korang. Abang yakin abang boleh tu. So tolong. Saya bukan tak boleh buat delivery. Saya bukan tak boleh buat delivery. Kalau saya buat delivery, saya tak boleh buat job lain. Sebab ni saya buat live lagi, saya buat sale lagi, pasal saya nak delivery lagi. Baik hampa suruh saya packing je kat kilang benda ni. Kan, biar saya buat A tu set, saya tak payah buat benda lain. Kan? 400 je kan? 400, tolonglah 400. Ya, abang dapat gift dah. Pak tu kalau 400 ni kan habis stok malam ni kan, saya dapatlah komisen lebih sikit. Okey, saya dapat komisen lebih sikit kan, insyaallah lah Pak Mat buat lagi live ni, panggil saya lagi. Kalau tak habis stok ni kan, maksudnya live terakhir. Okey, itulah saya memang letih sikit malam ni sebab saya syuting daripada pagi hari ni, tapi tak apa, demi untuk menjual kambing Pak Mat ni saya maintain steady sampai malam. Duit dah habis lah. Mak risen macam mana. Bagi nombor account, saya transfer. Itulah duit dah habis tu macam mana. Cepat. Tak apa. Nanti ada duit nanti beli. Okay. Yang tak ada duit tu jangan beli. 300. Alright. Tinggal 300. 300 je. Orang tinggal 300 je. Please 300 je. 300 ni habiskan. Korang habiskan malam ni. Kan lepas tu dah ada bang. Kita tengok kalau stok ada lagi, kita tambah lagi. Okay. Wah, tinggal 300 je bang. Dan beli. Dan beli. Terima kasih banyak yang dah dan beli tu. Terima kasih banyak. Terima kasih lah bang. Alright. Thank you kata Aki. Thank you kata Aki. Mana quick for you?
nyanyi. Kau belilah dulu. Nyanyi dulu, nyanyi. Belilah dulu. Abang, mana kuih-kuih abang? Saya malam ni datang untuk buat live ni, buat sale. Bukan datang untuk nyanyi. Nyanyi nanti saya buat konsert. Abang balas aku lah. Nah, okay. Abang kata tadi nak habiskan dulu. Okay, okay. Please. Ni RM70,000 ni. Eh, kurang RM70,000. RM300 lagi. RM300 eh? Ya. RM300 lagi. RM200. RM200? Okay, kurang habis. Dah 10 minit belum. Rasanya belum 10 minit lagi. Okay. Yeah? So, kurang. Tak payah jerit-jerit. Kita menjual macam ni. Kita dia hati ke hati. Heart to heart. Abang punya style lain sikit. Pujuk lah ni. Ni apa tengah pujuk? Memang tak nampak tu yang betul lah. So kalau korang beli sekarang, korang beli sekarang, saya pun doakan korang pun murah rezeki. Kalau korang beli sekarang, korang bukannya beli benda yang tak berbaloi. Korang beli ni, pemain perap ni dapat 3 harga, satu harga dapat 3. And then kenyang, boleh makan. Kalau kalau rasa banyak, rasa banyak, korang beli, belanja family. Belanja family, bagi family makan. Kalau rasa nak buat, rasa nak buat apa dia ni? 137. Ya, okey bang. Tinggal 137 je. Tolong habiskan sekarang. Sebab sebab 3 kau orang dapat 100. Tinggal 100, tinggal 100. Tu. Cantik. Lambat dah pula lain ni. Tinggal 1 je. 119. 119. 110. Okey kong. Tinggal 110 kau habiskan. Please. 4 minit. Ya. 110 ni RM89, korang dapat 3 tau. Bukannya bukannya sikit-sikit 3, satu ni pun boleh makan sampai 3 kali. Maknanya breakfast, lunch, dinner. Abang, 87 bang. So saya itulah, saya rasa harga ni, harga ni RM89.90 yang berbaloi. Kan? Pertu malam ni RM71 lagi. Okay. Eh? Korang relax je. Korang tekan bio tu. Korang isi detail. Tukat. Sampai bila-bila kambing tu kat situ. So kalau kambing tu kat situ, so hangpa kena tekan buat link payment. Buat link tu. Buat link pula. Buat payment. Ah, 35 habis. So 77,000 ni takkanlah 35 tak boleh habiskan. Abang 21 bang. 21. Cepat korang sikit lagi. Sikit lagi. Cepat. Okay. Abang takut ke tu? 18. Come on. Kau tengah takut So korang, korang beli sekarang. Korang beli sekarang. 5. Alright. Okay. Okay, thank you. Nanti kita settle belakang. Kau yang dah beli tu terima kasih banyak. Nanti kita settle belakang. Nanti kita set hari lain. Nanti kita pergi makan. Okay. Nanti ya. Terima kasih korang. Terima kasih yang dah beli tu. Thank you so much. Thank you so much yang dah beli. Terima kasih banyak-banyak. InsyaAllah korang mesti akan puas hati punya dengan kami perap yang akan dihantar ke rumah korang tu. Boleh makan sama-sama dengan family, dengan kawan-kawan. Kau nak buat piknik ke apa-apa. Abang senyum sikit. Sikit bang, senyum sikit. Okay, korang nak restock ke tak? Ni. Saya nak tanya, korang nak restock? Senyum. Korang nak restock ke tak? Korang nak restock? Kau risau cakap nak restock. Jom, Pak Mat panggil. Pak Mat panggil. Alright. Tak apa, abang pun je. Tadi abang tak bersenyum ni Takkan dah. Okay, bang. Okay, kau nak risau. Okay, nak. Okay, ramai cakap nak. Okay, bukan okay. Ramailah, baru seorang. Kau yang betul-betul lah. Nak risau cakap nak restock. Dan order, terima kasih. Nak. Okay, ada nak. Okay. Okay. Oh, abang hebat. Kita macam tu. Kita tak payah cari kejap-jerit. Kita cakap dengan orang. Hak tu hat. 3 minit. 5 minit. Okay, cepat undang pula. 5 minit. Okay, abang dah berjaya jual lah. Pisang aku ni. Nak. Buat cakap 5 minit. Dekat dengan mana? Sisa tak? Dekat mana? Sisa tak? Korang, tadi... Korang, tadi... Nampak? Nampak. Korang,
Apa tu? Oh ya, dapat ke Abang Fatah, tak dapat ke Una spare tu. I'm bias lah. Okay, korang beli sekarang. Select lah, select. Ha? Select tadi, gift tu dia bagi ke Abang. Shhh, tak baik lah, Abang buat ke Una macam ni. Tak baik, oh. 800. Lagi 800 nak. 800, oh, cepat Abang. Beli cepat. Pujuk. Gila pujuk macam Abang buat tadi, heart to heart. Korang, tadi Abang Fatah dah beli, tolong Una pula kena ni. Fatah, Abang Fatah apa cabar Una untuk jual 5 minit pula. Eh, jangan duduk dulu, ucap dulu, duduk. Link dekat bio, masa TikTok pamat kan, tekan link dekat bio, terus pilih yang promo Fatah Amin ni. Pilih yang mana? Tak boleh lah, link pun selalu. Cepat guys, cepat beli 3 pack je. Korang yang RM68,000 ni, korang pergi make seorang satu set je. Ha, tinggal lagi lah RM800. Cepatlah korang. Ui, beli cepat duit. Murah je ni, 3 pack RM89.90. Ha? Malam ni saja harganya. Lalu lambat tak dapat ni. Haa, cepat. 830 sikitnya. Korang cepatlah korang. Jom, Iroh aku datang. Iroh, Iroh apa? Lompat atas sofa. Cepatlah korang beli. Tadi Iroh dah cabang. Dia tengok apa patut dia boleh. Takkan kami terbeli tu. Kalau kami minat, kami pujuk Pak Mat untuk buat dengan Abang Fatah Amin lagi. Boleh. Abang tolong support kami. Tolong dah pujuk set. Hampa beli, habis dah masa 5 minit ni. Kami pujuk Pak Mat ni. Pak Mat depan kami ni. Kami pujuk buat lain dengan Abang Fatah Amin lagi. Strategi. Kronologi. Hampa tolong set beli. Cuma kalau dekat-dekat rampun nampak kening je. Hampa tolong set. Tak apa, aku tolong. Tak mahu. Cuma makan apa tadi, Cuma? Aku makan kambing. Aku tak mampu ni. Super Mat je. Tak mahu tolong lah set. Mana Cuma nampak kening je apa? Betul. Tak boleh. Nyanyi dulu. Ha, sambutlah cintaku duhai kambing. Okay dah. Cepat korang. Cepat dong. Korang support dong. Korang tak baik dong. Cepat guys. 700 duit cepat weh. Ha, korang pergi masuk live TikTok Pak Mat Wester. Awak tekan link dekat bio ni. Awak pilih yang promo Fatah Amin tu kan. Jadi 3 pack ni, 3 pack harga RM89.90. Tekan satu, harga dia jadi tutup. Nampak tak? Ha, cakap apa tak betul yang ni. Ha, apa scroll, apa isi detail nama, nombor telefon penting, alamat penting. Terus check out, terus payment. Payment only. Okay, fast payment. Lepas tu terus check out. Heroin datang. Bagilah hero. Abang tolong. Buat nyanyi lagu ni M Nasir tu. Teng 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 teng. Pendekar datang. Hero. Di mana bumi ku pijak? Lupa dah lirik. Lupa lah apa. Di mana bumi ku pijak? Kembala. Di situlah langit ku junjung. Bendera padi. Oh. Mentera. Okay, tak ingatlah bang. Bukan silat ni. Bukan silat bang. Ui, silat. Ini namanya silat kambing. Uyau. Pam. Tinggalkan muka. Okay. So merah padi. Itulah adik-adik abang ni kan. Abang dah train dah dorang cik. Ya, abang pula train korang kan. Padahal dia pun bapak belajar buat live. Tak. Dia macam ni, abang cakap kita nak korang buat... tinggal lagi ni. Boleh. Ha, nampak? Link selalu buat live 100 je bang. Nak jual ni. Belum kita tak payah je. Abang tinggal 500. Tinggal 500, okey. Macam ni bang. Okay, kita deal kita-kita Kita-kita je kita deal benda ni kan. 500 ni kan. Tak banyak pun. Korang yang tengah tengok ni 70,000 orang. 100. Siapa kata kalau seorang ambil satu. Seorang ambil satu.
Kan? Satu ni pun dah boleh makan tiga kali. Dia boleh makan tiga portion. Satu portion ni dia banyak. So bayangkan korang RM89 tu, korang bukan dapat satu, bukan dapat dua. Ni dapat bang, tiga tau lah. Power abang. Ha? Dapat tiga kambing perak. Mati hijau-hijau pergi mana? So bila dapat tiga kambing perak ni, korang boleh bayangkan korang boleh makan berapa orang. Kita maju. Korang nak makan berapa orang kambing perak ni. And rasa dia sedap. Bukan je rasa, bukan biasa-biasa bro. Ha, sis, bro, sis. Rasa kambing perak ni bukan biasa. Daging dia lembut. Nak makan pun, nak masak pun senang. Dia masak. Senang. Dia masak. Kambing apa orang kan buat apa secara manual tu, duk perap-perap dengan beli rempah bagai tu, ni dah siap perap. Kambing ni dah siap perap kan. Ha, kambing ni dah siap perap. So bila beli makan tu dengan kawan-kawan senang. Ini lagi 390. Nak masak pun senang kan, nak masak senang, makan pun senang, beli pun harga promo malam ni. Harga hari lain tak dapat dah. Lepas tu live malam ni, saya tak tahu lagi depan ni saya dapat dapat lagi buat ke tak. Sebab malam ni pun diorang dah cakap tadi, diorang yang announce tadi live tu. Kalau kuning, kuning lah. Lag. Okay, sekejap. Kalau kuning buat adik pening. Okay. Lag lah. Beli sekaleng. Kalau beli ni kan, korang dapat harga murah tau. Tu lah. Harga 3 pack ni RM89.90 sahaja. Macam mana nak beli tekan link dekat bio? Tekan link dekat bio. Okay, dah jauh. Isi data, isi nama semua. So, maksudnya nanti kan, korang beli, korang boleh makan ramai-ramai. Kalau tak beli nak makan seorang, makan beli dengan kawan-kawan. Betul. Makan dengan kawan, makan dengan family. Salahnya makanan ni kita share tak apa. Beli banyak-banyak lagi berbaloi. Lepas tu tu lah, harga wajak ni. Wajak ni dia tidur pula belakang tu. Dia tidur pula belakang. Oh, dia tidur masuk frame ah. Tidur pula masuk frame. Oh, dia ubah tempat, dia tidur tadi balik. Dak ni. Datang naik lori ayam nak tidur baik tak payah. 5 minit. Kata 5 minit kita nak tidur sampai habis ni, 5 minit dah tidur bila nak tidur. Cepat kan? Tinggal lagi 246 unit. Yes. Come on guys, come on. You can do it. Tekan link kat bio terus korang. Tekan link kat bio. Hari ni lah saja. Bang. Oh, orang tanya berapa week? Berapa week? Week apa? Week apa? Week. Duit. Duit kami. Dia tanya berapa week? Week tu apa? Tu bahasa duit. Masih rempik bang. Oh. Masih rempik. Okay, dan payment. Terima kasih. Berapa week dia? Dia. Tak ada beg kuning. Kan tingkat bayo dia. Kan tingkat bayo dia. Lu tekan okay. Payment terus dia. Harga promo je dia. Macam mana nak beli, kau tekan link kat bio dia. Lepas tu kau pilih yang promo Fatamin tu dia. Kan kau isi detail, nama, alamat semua betul-betul dia. Kau terus payment. Ya, 100 lagi. 100. Dah cepat lagi. Sakit tangan aku. Guys, tinggal 100 lagi. Terima kasih yang dah beli. Tinggal 100 lagi. 300 saja lagi. 300 saja lagi. 300 ke 100? 100 lagi. Tinggal 100 saja lagi. 100 je. Tolonglah, Den. 61K mata memandang. Tolonglah. Den, tinggal. Kuduhai kambing. Miku pijak di situ. Oh, udah Ain Mazir sudah datang. Sudah beli, sudah belum? Lu pikir lu siapa? Lu pikir lu siapa? Lu beli sekarang lah. Wanita tadi. Ya, beli sekarang. Kami terakhir ni. Cepat. Korang beli dapat harga promo tau. RM89.90 sahaja. Okay. Meli. Cuma tak ada beg kuning. Macam mana nak order? Tekan korang link kena, kat bio. Yeah. Tekan link dekat bio. Tak ada beg kuning. Tekan link dekat bio. 77 unit. 77 unit. Mama cakap beli link kat mana?
apa tu dia ni, guys? Cik Ajang lagi tugas Cik untuk mengajar orang. Come on, guys. 8.50. Okay, macam mana nak beli? Boleh juga dibuat macam mana nak beli, pergi dekat profile Pamat Western. Sekejap lah, loading. Loading macam tuannya. Tuan 40 unit. 40 unit. Okay. Ni, pergi. Ni, pergi dekat TikTok Pamat Western. Loading lagi, oh. Loading lagi deh. Okay, pergi kat TikTok Pamat Western. 35. Dekat bio ada link, tekan kat sini. Ujang! Tekan link kat sini. Aduh, so. Orang mau nak ajar macam mana nak beli. Kita restock, Okay, kita ajak dulu. Sementara nak restock ni, tekan link kat sini. Eh, jari gemuk. Tekan link. Ish. Tak boleh tekan lah. Ha, tengok tu kan boleh tak boleh tekan. Jom, aku rasa kan, jom. Weh. Tengok tu. Cabak dia pun. Tekan. Tekan, Sir. Lagi, tak boleh. Boleh tak? Tekan, Sir. Nanti kalau kita boleh. Minyak aku sayang kau mengajak. Tekan lagi. Tekan, Sir. Tak boleh, Sir. Tak boleh tekan lagi, weh. Aku dah. Tak boleh tekan. Baik, ada pizza. Oh. Tak boleh tekan. Abang kata turun cabak dia pun. Nanti kata kalau kita restock lagi kan. Boleh ke dia habis dalam masa? Berapa minit, Pak Mat? 10 minit. 1000? 10 minit pack kita habiskan dalam 10 minit sahaja. Yeah. Kalau yang ni Pak Mat bagi tahu tadi, kalau habis kita mungkin akan next time. Ya, kalau habis kita buat live lagi. Kalau tak habis every day every night. Ha, nak tunjuk apa ni? Sat, lah nak tekan ni, tak boleh tekan. Okay, tunjuk cepat cepat je. Tunjuk. Loading. Cepat nak tunjuk. Loading. Online slow lagi. Slow lagi, Allah. Ini ambil. Aduh, tu. Dah restart dah. Beres. Cepat, boleh. Kanan lurus. Kanan lurus. Bergerak. Kanan. Beres akan gerak ke depan. Gerak sekarang. Beres, Tim. Cepatlah, betul. Beres, Tim. Okey, tunjuk. Okey. Lepas tu kita boleh beli kat sini. Ni promo Fata 3 pack. Smart, eh. Promo Fata 3 kambing. Tak nak bagi semangat kena macam tu. Kena train macam tetera. Ni beli kat sini. Promo Fata 3 kambing. Semangat lagi. Promo Fata 3 kambing. Promo Fata apa-apa semua yang 9 kupang 3 kambing. Kau tak makan ada ayam lembu meatball. Lepas tu tinggal kau semua hantaran ni. Lepas tu isi butiran pembayaran dan bertelefon dengan alamat kena betul. Lepas tu isi butiran pembayaran. Siap, online banking tentang cenggu biar jangan nampak kening je. Macam kening cakap. Kening cakap. Macam tu tau beli. Tak nampak pun orang. Tak apalah, tak nampak janji. Dah betul dah payment ni. Macam tu bayar. Awak sedih ni, Abang Fatah marah. Itulah dia. Bukan senang nak masuk tentera ni. Nak bagi semangat. Semangat kita menjual kambing. Betul. Hari tu Abang pergi camp tentera. Abang tengok tentera semua semangat tau. Diorang bagi latihan semua semangat. Itu nangis ke? Bio. Senang punya Cah. Tekan link kat bio ke. Promo sangat-sangat terhad. Habis live. Habis 89.94. Yeah. Habis live. Jadi 100 lebih. 100 lebih. Tak ada dah. Harga 89. Cepat tekan link kat bio. Online payment ada 2. Online banking dan juga touch and go sahaja. Online banking dan touch and go. Kita ambil waktu 1-5 hari. Waktu bekerja untuk COD. Ejen kita ke COD dekat Hampa. Tahu. Kalau hampa nak knock Fatah Amin yang COD, satu nama dia kena beli 100 set. Barulah Abang Fatah pergi COD. Ya. 100 set lah satu nama. 100 set satu nama. Contoh, Icha. 100 set. Abang Fatah tak Icha. Macam, Ran.
Tadi dah cabang dah Abang Fatah. Sekarang nak cabang hampa pula. Boleh ke? Ha. Okay. Okay. Siapa yang dah faham macam mana nak beli tu, korang boleh pergi ke link di bio. Tak payah tunggu apa lagi. Pergi link di bio, tekan link tu. Okay, isi detail. Kita bagi nombor telefon. Lepas tu buat payment terus. Kena buat payment terus. Bang, yeah. Apa tak payment? Haa, itulah. Sekarang ni kita dapat order. Tapi order tu, dia tak ada buat payment. So, bila tak buat payment? Riau tu apa? Riau tu apa? Riau tau tak? Tak tahu, tak tahu. Riau menangis. Riau. Ha, oh, apa riau dah sikit. Start lah payment. Okey, tak apa. Yang start tu mungkin kejap lagi boleh. Ah, ha, kejap lagi boleh. Tu dah ada bunyi-bunyi tu. Ah. Ha. Slow. Okey. Slow buat payment tu memang sebab kadang dia jam sebab ramai sangat buat payment. Tapi apa, janganlah beralah, jangan give up. Okey. Try banyak kali, try lagi sekali. Yang tak boleh tu try lagi sekali. Isi detail, eh? Lepas tu letak nombor telefon, buat payment, okey. Okey. Kat Sarawak, alamak. Sarawak, Sabah tak ada lagi. Sekarang ni memang kita buat dekat Semenanjung je dulu. Okey. Kita buat kat Semenanjung je dulu. Sabah, Sarawak kita belum lagi. Kita boleh. Tak apa, nanti kita bagi tahu Pak Mat buka ejen dekat Sabah, Sarawak. Okay, Singapura pun kita buka ejen. Okay, so korang tahu kalau ramai Sabah Sarawak nak beli ni, tak boleh, tak apa, tak apa. Apa dia? Lagi dah kami jaga. Oh, ada orang. Allah. Ingat tak ada orang kat belakang? Tak ingat dah tidur lah tadi dia pun ni. Ada lagi. Okay, saya tengok. Sambung. Abang tahu. Cepat cakap. Abang. Eh, awak diam tu. Abang. Nak cakap apa ni? Tak tahu. Cakap lah. Una ni bangga dengan abang. Abang ni. Abang dengar lah cakap Una. Cepat cakap. Takpelah kalau tak mahu dengar kami cakap. Okay, cakap. Macam mana nak order? Tekan link kat bio ni. Nampak ada link tekan link ni. Lepas tu pilih yang ni. Tu payment. Kenapa sedih? Aku yang sedih. Kenapa yang sedih? Tak sedih pun. Okay, cepat guys. Okay, ada 500 saja lagi. Macam nak bangga? Tekan link dekat bio. Tekan link dekat. Tekan link kat bio. Ingat sikit, ingat. Tekan link. Beli cepat guys. Mana Pak Mat? Ada Pak Mat dekat sini. Pak Mat duk perhati kami je. Kalau stok habis baru dia keluar. RM474 lagi tes. Hampa cepat hampa. Hampa beli tekan link dekat bio. Tekan link. Abang tahu kenapa Pak Mat tu nama dia Pak Mat Western? Abang. Oh, bang. Soalan-soalan. Bang, awak dah ghosting ah. Dah balik. Apa, ghosting ada kat sini ah. Dah balik, thank you. Bang, ni Una suruh cakap. Dah balik, thank you. Ya, aku nak cakap. Ha, cakap. Bang, kami dua bangga dengan abang. Bangga? Ha. Tanyalah sebab apa. Sebab apa? Sebab abang tak ambil komisen. Tak payahlah sebab benda tu. Tak payahlah. Ya, okey. Ha, ni suruh tanya. Biar. Tanggol lah dengan abang. Respect. Salah. Ha? Dia buat pek. Kenapa diam? RM400. Kita kalau ni, kita ada benda special. Nanti kalau kita nak nak ambil pun komisen. Tapi kami bagi borah kat orang. Habis semua. Tu infak daripada Amin lah. Infak daripada Abang-Abang Amin. So, kambing pun nanti kita nak lagi. Haa. Tak jumpa tipu link kat bio. Tipu link kat bio. Ni Abang Fatah kongsi rezeki dengan hampa macam baru-baru. Kita kongsi rezeki. Okey, minta maaf. Nak cakap abang, kita okay. Semua. Kita semua kongsi rezeki. Kita semua kongsi rezeki kalau hampa tengok baru-baru ni kan. Kita semua. Kedua ni ambillah. Ambil apa tau. Ni hampa cepat tekan link dekat bio. Alhamdulillah. Kita serupa. Beli sekarang. Okay. Beli cepat guys. Korang beli. Okay. Harga malam ni je. Malam ni saja kita. Malam ni sahaja. Special promo ni. Terima kasih yang anda beli. Terima kasih banyak yang anda beli. Terima kasih banyak yang anda beli. Saya doakan anda semua pun murah rezeki lagi. Amin. Dan, terima kasih yang beli. Terima kasih yang belum gaji tu. Faham? Faham, tak apa. Yang belum gaji tu kita faham. Tak apa. Tak apa. Simpan duit tu. Belum gaji, simpan duit. Jangan.
yang beli gaji, belum gaji, yang belum gaji tu tak apa, simpan duit tu. So yang dah ada gaji, okay, beli. Abang, kita dah lahir hari ni. Malam ni dah itulah nak abang ni. Lepas ni tak tahu lagi, lepas ni. Beli cepat guys. Beku ni tak ada. Kena tekan link kat bio. Awak beli kat link kat bio tu. Ya. Yeah. Lepas tu terus ada 300 lagi. 200 lagi. 200 lagi. Terima kasih banyak yang bagi gift. Terima kasih yang dah beli. Saya doakan anda semua pun murah rezeki lagi. Yang dah beli, amin amin. Sama-sama kita murah rezeki supaya kita boleh kongsi rezeki. Okey. 284. Itu yang sebaiknya. 284. Okey, RM89.90. Untuk 3 kambing, 3 pet kambing. RM89.90. 3 kambing. 3 kambing. Hanya dalam live ni sahaja. Habis live harga 100 lebih. Memang stok. Kenapa live terakhir? Sebab tak apa. Dia kalau dia panjat Ica ke panjat kursi tu tak banyak, panjat sofa tu je. Kami ni mesti boleh. Kursi boleh, kursi boleh. Kursi tu kita bawa daripada Penang, tak apa. Nek lori ayam. Ni live terakhir korang. Sedih ni. Nanti kita orang tak datang KL dia. Okay. Terima kasih. Terima kasih yang dah beli. Ada dah Fatah Amin ni. Tengoklah Mang Fatah Amin. Macam mana nak beli, beli dekat link di bio. Di link di bio. Terima kasih banyak yang dah beli. Okay. Abang beli. Terima kasih bang. Tiga lagi 241 lebih lagi. Kau dengar tak? 3 lagi. Kau link. Tekan link dekat bio. Kau dengar tak? Macam mana nak check order tu? Kau link dekat bio. Nak bisik tu, kau dah tak dengar. Kau link. Tekan link dekat bio. Ini last time baru ni. Kita bisik. Kita tak payah jerit-jerit. Kita kau tekan link dekat bio. Lepas tu kau isi detail. Cepat. Seram juga lah. Kena cuba kita tutup lampu. Okey, lampu dia, lampu tutup. Kuang. Sekarang ni ni nak pergi feel sikit. Okey, kuang kita nak suruh beli kambing. Kalau kita buat bunyi tu, nanti hantu yang suruh beli kambing. Jangan. Okey, sekarang ni, ni nak bagi romantik sikit lah. Kita tutup lampu romantik sikit lah. Ni baru romantik macam ni. Okey, nanti. Beli cepat. Ambak hal. Sekarang ni kita tak jerit-jerit. Kita cakap slow-slow je. Sebab kita rasa, kita try. Kalau kita cakap susu, korang beli tak? Tinggal 100 je lagi. Kambing perap ni. Lepas ni tak tahu lagi kita jual ke tak. Sekarang ni tinggal 100 je lagi. Korang habiskan 100 tu. Tekan link dekat bio. Tekan link. Tak, kalau mau macam ni tak nampak muka. Tak nampak. Okey. Tekan link dekat bio tu. Tinggal 125 lagi. Seram tak? Kau seram tak? Seram tak. Tengok kali ni kita buat style, kita jual style bisik-bisik. Ni yang pergi style bisik-bisik. Tinggal 100 je lagi, korang habiskan duit. Bunyi apa tu bang? 99. Aku dah mamang. Ica pulau aku takut. Tapi diorang kata tempat ni keras tau. Memang keras sebab buat dengan bata. Betul. Bata. Batak. Batu batak. Batak buat dengan simiak. Okey, sebab betul. Sebab 78. Tinggal 78 je lagi. Korang tekanlah cepat link kat bio tu. Kalau korang tak tekan, 55 unit.
Dah bagi dah pindah ke mana? Tak ada bahan kereta. Hari ni kerja ayah Leo Hang. Korang tekanlah cepat link dekat bio tu. Korang tunggu apa lagi? 27 je lagi. Mesti baru ni kita jual. Kita jual kambing cyber bisik. 24 lagi je. Cepat. Tapi kita buat sel seram sikit lah. Tinggal 20 lagi. Korang tunggu apa lagi? Takut je abang. So tinggal 8 lagi. Kau tunggu apa lagi tu? Tinggal 6. Tinggal lagi. Tinggal satu. Cantik. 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 Okay. Alhamdulillah. Terima kasih. Thank you. Thank you. Detik sekarang ni. Kita tambah lagi. Sekarang dah pukul jam 11 malam. Alhamdulillah. Lagi. Korang nak restock lagi ke tak? Kita restock lagi. Last kali. Okay, ni yang last. Okay. Okay, kita okay. Yang ni terakhir. Kita nak buat restock ni yang terakhir. Lepas ni kita tutup terus order. Okay, ni last saya. Last saya janji ya, janji ya. Yang ni terakhir, korang cepat sikit. Ini terakhir. Ini. Ini yang terakhir, kita buka lagi 1,000. Kali terakhir. Okay, kalau kita tutup lampu semua, kita pagi Pak Mat. Senang tak nampak? Haa, kita tutup lampu semua pagi Pak Mat. Pak Mat, jom sini Pak Mat. Haa, okay, jom. Bawa masuk. Ni Mak Mat. Haa. Abang pernah tengok tak Pak Mat terbang? Pak Mat terbang? Pak Mat terbang? Pak Mat terbang. Mana pindah ni? Korang boleh cepat korang. Okay, sekarang ni, ini kambing terakhir betul. Ini adalah kambing terakhir dan mungkin live terakhir. Inilah kambing terakhir kita restock dan inilah live terakhir. So kita akan, saya dan kumpulan kumpulan kambing, saya akan menyanyikan sebuah lagu. Kumpulan kambing? Kitalah, kita kumpulan kambing. Kita akan nyanyikan lagu kambing terakhir. Cepat. Habislah, habislah. Okay, satu. Okey, bos kata tunggu habislah. Habis Sol, Sol. Sol baru kita nyanyi. Kami dari kumpulan kambing-kambing. Bukan kumpulan kambing, kambing Pak Mobester akan menyampaikan sebuah lagu tapi kena habis soal dulu. Kita habiskan stok yang terakhir ni. Tadi kita ada stok 1,000 lah. Kita ada 1,000, kita habiskan 1,000 ni. Lepas tu kami dari kumpulan kambing Pak Mobester akan menyampaikan lagu bertajuk Kambing Terakhir. Abang, mana? Terberak apa? Ha-ha. Ha, okey. Korang, okay, korang, korang habiskan stok ni. Lepas tu kita nyanyi. Kita janji kita nyanyi. Eh? Kita janji kita nyanyi. Ya, yeah, ini last. Ini last. Lepas tu kita tutup lah. Ini pun dah pukul 11. Lagi budak-budak ni nak sekolah. Eh, sekolah. Empat sekolah kan? Ha. Ha. Ecah sekolah. Ecah sekolah. Ecah sekolah. Ecah sekolah tu. Ha. Okay. Korang ada pelakon ni lah. Tertengah kat bayu. Eh, dah pahang ke sawah malam-malam. Dah pahang ke sawah. Saya pun sebenarnya dah penat tengok mata ni pun dah macam nak tidur dah. Ini sebab dah ngantuk. Sebab tadi daripada pagi syuting. So malam ni nak habiskan stok habis ni. Lepas tu balik tidur lah. Tak ada Lena. Lena balik Lena. Tu apa lagi. Esok Sabtu bang. Esok Sabtu lah. Aduh buat malu je. Dia gantai bang. Tak, ni tuition, tuition, tuition. Tuition lah. Cakap SPM. Cakap SPM lah. PMR. Balik ni, balik ni Alena. Ni kita habiskan ni. Tinggal berapa lagi stok? Tak apa, ni memang sekarang kita nak bagi feel romantic. Kan kita nak cakap. Sebab dia nak cakap pukul, ni dah pukul berapa ni. Kita... Kenapa tak payment? Ya Allah, kurang ini. Bisik-bisik. Pergi beli sekarang ni dah last lah. Bagi stok buka. Pergi beli sekarang. Wah, tu Pak Mat bersuara. Eh, kurang ni. Kurang. Itu sebab Pak Mat. Pak Mat juga beli sekarang. Kali lagi, Pak Mat. Okay. Ni last korang. Last. Kita habiskan stok malam ni. Okay. Lepas tu kita orang akan nyanyikan lagu Kambing Terakhir. Bersama dengan kumpulan.
kambing. Bulan kambing. Dia kambing. Dia kambing. Dia kambing. Yes, dia kambing. Okay. Ya, ada kambing untuk dihalalkan. Abang, nanti kalau contohlah abang nak buat lah untuk menjana abang. Lagi elok-elok lah. Kami dah tak ada lah abang. Kami dah ada sini lah. Ni badan ni kami tak tahu Pak Mat nak buat apa kita orang. Kita orang datang sini senyap-senyap. Naik kambing. Nak lori ayam. Tak apa, apa ni abang hantar. Wah. Abang hantar sampai bawah je lah. Abang hantar sampai bawah je. Boleh abang, tak apa. Tak apa, abang hantar sampai bawah. Abang memastikan kami selamat. Ya, ramai belum payment. Kenapa? Eh, korang kenapa tak payment lagi? Korang, ni tak, ini last ni. Lepas ni tak tahu lagi nak buat live lagi ke tak ni. Ni nama pun dah live terakhir. Kan, stok tu pun dah terakhir. Beg kuning tak ada, pergi tekan link dekat bio. Kan? Ajak sikit. Ajak sikit, okay. Pergi tekan link dekat bio. Kena ajak kan? Okay, macam-macam. Okay, macam ni. Okay, macam ni. Macam mana nak beli? Pergi dekat profile Mama Western. Dekat bio ada link. Tekan dekat sini. Okay, tekan dekat sini. Lepas tu, apa boleh ambil ni? Combo Fata 3 pack ambil RM89.90 ataupun boleh ambil gelap-gelap. Lepas tu ambil kos pengantaran, lepas tu isi butiran pelanggan. Isi butiran pelanggan, lepas tu isi butiran pelanggan, pastikan nama telefon dan alamat rumah betul. Lepas tu isi butiran pembayaran. Butiran pembayaran hanya 2 sahaja, online banking ataupun touch and go. 2 tu sahaja, okey. Apa isi tu? Kalau untuk yang 3 pack kambing RM89.90 hanya dalam live sahaja. Hanya dalam live Fata Amin sahaja. Habis live harga asal RM100 lebih. Tak ada dah RM89.90. Sebab ni adalah mungkin live terakhir bersama Abang Fatah. Pasti abang lah elok-elok tau. Abang Fatah. Ni abang akan buat last ni lah. Terima kasihlah kepada Echa dan juga apa Una dan juga Pak Mawistan. Kerana bagi abang mengajak abang apa? Mengajak abang untuk live. Live di TikTok ni. So abang gunakanlah segala pengalaman dan pengajaran ni sebaik mungkin. So lepas ni abang akan live seorang-seorang lah. Tapi tak tahu lagi bila lah. Baik. Abang nanti abang akan jaga diri. Pergi jalan KL nak? Kata nak balik tu tadi. Kata dah. Oh tu kalau stok habis. Kalau stok tak habis kita boleh habiskan. Okay, so kena habiskan. Baik, kita pergi tu. Kita pergi mana? Jangan habis tu. Duh, tengok ayam. Tengok kambing. Tengok kambing. Okay. So korang jangan lupa korang jangan tunggu-tunggu lagi. Pergi habiskan cepat stok yang last ni. Macam saya cakap tadi, ini memang last. Kita restock, lepas ni habis terus. Oh, ada kucing urut abang. So terima kasih. Tolonglah. Abang pun dah penat. Ya, mata kita orang pun dah sepet dalam masing-masing ni. Takde, kita cek lagi lah. Mata kita orang pun dah mengantuk ni. Korang pun tahu dah ngantuk juga. Apa kata korang last ni sebelum korang tidur. Sebelum korang tidur, korang tekan link kat bio sekarang. Lepas tu beli. Okay. Kita akan kasih habis stok kita orang last malam ni. Lepas tu, okay. Puati. Kira deal lah. Abang punya live dengan Pak Mak Mesin kira sempoi lah. Habis lah, settle lah. Clear. Korang jangan risau. Kambing ni kalau hampa beli memang tak rugi. Memang kambing perut ni memang sedap. Memang sedap. Sedap. Banyak promo. Harga lepas promo. Dapat sampai 3 pack. Kan? Untung sangat-sangat. Jalan live Fatah Amin sahaja. Tengok ni. Harga yang sangat-sangat. Cita rasa hotel. Harga warung. Betul. Pak Mat Western made in Malaysia. Apa lagi? Halal. Apa lagi? Semua chop ada lagi kat sini. Mesti handsome. Kambing perak bersama sos lada hitam, lamb, semua ni dijamin. Sebab tu dia letak dekat pad dia ni. Cara memasak pun dia tengok gambar dia pun cantik, meleleh, teliok punya. BBQ piknik nak masak ke? Nak masak kalau nak piknik, masak senang sebab dia instant, cepat. Kan, tak payah nak buat manual. Nak perap daging lagi, nak beli rempah, nak perap lagi. Ini terus letak je atas apa dapur tu. Penyok abang tak penyok. Renyah. Tu lah renyah susah. Ha. Pandai. Pandai.
okay? Free sauce ke? Yes. Free sauce. Black sauce pepper. Black pepper. 3 pack kambing maksudnya dapat 3 pack sauce black pepper. Yeah. Homemade black pepper. Betul. Nak sign dengan abang boleh? Boleh. Ada yang saya dah sign lah macam ni. Jadi kita hantar je. Betul. Eh? Siapa yang dapat? Hantar daripada Zeki. Macam mana nak beli? Tolonglah jawabkan. Okey, Icha. Pergi dekat anda. Link dekat bio. Klik link dekat bio. Lepas tu pilih package combo Fatah Amin 3 pack kambing. RM89.9 kupang. Lepas tu pick kos penghantaran. Yeah. Lepas tu isi butiran pelanggan. Yeah. Butiran pembayaran hanya 2. Online banking ataupun touch and go. Lepas tu dah. Nanti hampa check email hampa tau. Dapat invoice tak? Ataupun kalau hampa nak lagi secure, hampa buka account bank hampa, check payment tolak ke tak tolak. Geng-geng every mari tidur. Kadang-kadang payment tak berjaya tapi invoice dapat. Tapi payment tak berjaya pun. So hampa check juga account bank hampa, tolak ke tak? Geng-geng muka buku kesian nak tidur. Kita tak tengok diorang. Oh nak tidur dah. Beli dulu kami baru tidur. Ni macam mana dia nak beli? Kena tekan link. Kita dah pin dekat bawah. Pergi tekan link. Geng-geng muka buku, tekan link. Kesian orang. Kesian tak dilayan. Sedih kami. Sedih. Tapak-tapak. Sedih kami. Allah. Meh. Lepas sikit. Dekat dengan Una. Sisa tak? Dan payment. Thank you yang dan payment. Terima kasih. Nak lagu kambing. Beli. Belum habis lagu lagi. Korang habiskan dulu. Stop malam ni. Kita orang nyanyi lagu kami. Cita rasa warung. Macam lagu ni? Aku kat lirik. Lirik apa? Lirik lagu ni. Dan payment. Terima kasih yang mana dah beli. Semoga murah rezeki selalu. Ni lah. Stop pada last. Ni stop lah tau. Tak sembang bohong tak? Tak tipu. Lu tengok muka Una. Betul kan? Tak tipu. Kami pun tak akan pergi. Ni dah habis dah. Lepas ni Icha dah tak ajak Una dah naik lori ayam. Una tak ajak dah Icha naik sofa dah lepas ni. Una macam penat je. Lepas ni kan pihak. Terima kasih atas segala sokong hampa, pembelian hampa, views hampa, Abang Fatah tolong. Yang ni kami akan bawa balik untuk Pak Mat. Hidup Pak Mat Western. Kan? Kita bawa balik apa? Bawa balik bang? Kita bawa balik kebanggaan. Kebanggaan. Kenangan. Menjual bersama Abang Fatah. Ketawa bersama. Menjual bersama. Kalau boleh kita nak hari-hari live bersama. Betul. Lagu tu lagu. Contoh. Okay, boleh cepat korang. Ni stop costing. Tengah hafal. Wow. Apa dah buat lah. Abang setiap tu nota. Lirik ni. Lagu kambing tak akhir. Ush. Tak betul lah jadi kita kena perform kot. Kita dah janji kot. Kita dah adjust lah lirik ni. Jadi kita nyanyi eh. Ni nampak ni ha, tunjuk kambing tak. Tengok. Abang buat ni dia. Abang tengah tukar ni lirik dia. Menjelang dia pergi. Kibar-kibar. Uyo, tak tahu ni. Nak kena hafal ni. Korang kalau betul-betul habis ni korang kita akan nyanyi lagu kambing. Ya. Menarik sikit beli bersama. Kambing terakhir. Beli cepat tekan link dekat bio. Okey, jadi kita nyanyi eh. Okey. Okay, abang tak bagi apa macam mana nak nyanyi. Jadi, sebab itulah abang tulis lirik tu kat sini. Jadi kita tengok lirik je. Kita tengok lirik. Okay. Janganlah marah. Sebab dari tadi diorang suruh ni. Diorang suruh nyanyilah. Jadi kita orang nyanyi. Tapi korang habiskan dulu. Hampa kena tolong kami, The Kambings ni. Yeah. Untuk sold outkan kami. The Kambings. Kita geng-geng Kambings. Kalau korang habiskan stop malam ni. Tinggal berapa lagi? Team The Kambings. Tinggal berapa lagi Emil? Cepat kita nak habiskan ni cepat. Okay. Kita akan nyanyi lagu terbaru daripada kumpulan kami iaitu The Kambing Terakhir. Yes. Sebab ni pun live terakhir. So kita bagi special sikit lah. Kita nyanyi lagu Kambing Terakhir. So nanti korang boleh buat ni lah. Buat apa? Ringtone ke? Buat apa? Elam. Buat apa lagi tu? Yang diorang depa buat? Ringtone. Background music tu. Nanti boleh. Dah tak pakai filter Fatah Amin. Dah pakai filter kambing lepas ni. Lagu tu pakai lagu kita ni. Betul filter pakai filter kambing. Kambing terakhir. Ya, betul. Ini special ni kita buat untuk malam ni. Sambutlah kambing. Janganlah nyanyi dulu. Sabar belum habis. Belum stop tak habis lagi. Okay. Kita pun tak tahu stop dia apa. Tak apa. Kita tinggal sikit lagi tu. Sikit lagi. Apa semua kasih habis. Ada 59,000 orang menonton ni. Kita habiskan stok yang yang tinggal ni.
yang tinggal ni 700. Ada 700. 700 lagi kurang. Weh, habis kan lah 700 tu. Tengok apa lagi? Apa ha? Duduk dengan apa? Duduk tukar-tukar dia tadi pasal apa? Apa duduk dengan apa lagi? Payment je apa? Payment, buat payment tu. Orang tengok apa lagi? Apa duduk dengan apa lagi? Kan? Tunggu apa lagi? Dengan apa lagi? Ya? Bang, cakap lah dengan dah beli, terima kasih. Dah beli. Apa lagi? Bagi lagi 600. 600 lagi? Oh, duit habis tak beli orang boleh kesian. Tak apa, yang duit dah habis tu jangan dah. Jangan beli lah. Yang ada duit tu, pergi beli. Sekejap lagi nak dekat pukul 11.30 payment sangkut. Ya, yeah. Oh, kesian. 11.30 payment dah tak sangkut. Beli yang tak apa, yang tak ada, tak gaji, tak apa, jangan beli. Yang ada gaji, ada duit lagi, boleh beli. Beli untuk kawan-kawan, untuk family, untuk mak ayah makan, kan? Tolong, 3-5 minit lagi je. Cepat lah, 5 minit lagi kami nyanyi lagi. Tinggal 5 minit lagi. Kami terakhir. Oh, tinggal lagi 600. Tinggal 600. Okay, 600. Lepas tu kita end live ni. Okay. 600. Dan kita akan nyanyi lagu ni, kami terakhir. Mama telah abang duduk, kami take over. Okay, silakan. Wow, take over lah. Habiskan. Ini nak bagi abang masuk. Last. Okay. Okay, abang tengok lah, kami nyanyi kau sekarang. Okay. Okay, macam mana nak beli? Tekan link dekat bio. Tekan link dekat bio, hampa boleh ambil promo Fatah Amin ni. RM89.90, 3 kambing. Dalam ni, habislah tak ada dah RM89.90. Habislah harga asal RM100 lebih. Promo dah lah terhad. Jangan risau, ejen kita akan PCOD. 1-5 hari waktu bekerja. Hampa isi butiran pelanggan, pastikan nombor telefon betul. Alamat rumah betul, sebab apa? Latest. Memang ejen kita pergi hantar salah rumah satu. Telefon Pajuk tak angkat. Sebab apa? Sebab nama telefon salah. Lepas tu butiran pembayaran ada dua je. Online banking ataupun touch and go. Dua itu sahaja. 500 lagi. Untuk memastikan hampa tu betul-betul dia beli ke dah, hampa check email ada dapat invoice ke dah. Kalau nak lagi secure, hampa check account bank tolak ke dah. Kadang-kadang payment hampa tak tolak pun, tapi dapat invoice ke email. So hampa check account bank tolak ke dah. Kalau duit hampa tolak, maksudnya hampa dah berjaya beli promo kau-kau ni. Nanti tak ada dah RM89.90. Sebab ni adalah live yang terakhir. Tolonglah beli. Sebab kambing dapat sampai 3. Lepas tu sos black pepper dapat sampai 3. Harga pun dapat, dapat murah lagi. Tak pernah Pak Mat buat RM89.90. Harga ni last live atau Amin. Tak ada dah. Lepas ni kita tak ada dah. Betul, last. Lepas ni kita jual malam ni. Last terakhir malam ni. Lepas ni sempena dengan pas ni Icho tinggal lagi 500. Buat perangai dah nak main sini. Tak ada alasan dia kami nak main KL. 500 per person net. Apa dia? Cepat lampu. Tolonglah tekan link kat bio. Tekan link kat bio. Laman buku. Tolonglah beli. Cepatlah. Nak balik Leno dah. Habis ni post tak pergi end live. Lekat dah. Wah, apa ada? Ada tu. Apa tu? Bear. Habis ingat kita dapat tadi BM menari tu. Postage ke Sabah okey ke minta maaf? Sabah Sarawak kita tak ada awak. Kita cuma ada Semenanjung Malaysia. Jangan risau dari Langkawi, Perlis ke Johor. Semua kita ada ejen. 400 lagi. Cepat apa 400? Mana loceng? 400 lagi. Cepatlah tolong tekan link kat bio. Tekan link kat bio. Kita tak ada beg kuning. Kita ada link dekat bio. Tekanlah link dekat bio. Tolonglah. Abang awang dah ngantuk. Cepatlah, tolonglah tekan link kat bio. Pak Mat is watching ni. Pak Mat is watching. Sikit lagi. Nak beli tekan link dekat bio, betul. Terima kasih yang tolong jawab. Yang mana dah beli, terima kasih. Semoga murah rezeki selalu. Kambing tahan berapa lama? Kambing kalau apa pun dalam petik bulan Fiza tahan 447. Okay, 447 lagi tinggal sok. Kita habiskan malam ni. Kami yang perampak pemesan. Sponsor. Yang tak makan kambing tak apa, ada lembu, ada kambing, ada lembu ayam meatball. Ada lembu ayam meatball. Okey, siapa yang tak dah beli, terima kasih banyak. Yang belum beli boleh cuba, boleh try. Pergi link dekat bio sekarang, tekan isi detail, tekan nombor telefon, buat payment sekarang. Yang dah add to cart dari tadi hang tunggu apa lagi? Ha? Tak duduk dengan apa lagi? Apa lagi yang add to cart tu? Ramai yang tak payment lagi ni. So payment cepat-cepat. Tolong buat payment apa? Jangan add to cart saja. RM380 je. Jangan add to cart saja. Ni last tau. Memang lepas ni tak tahu lagi live bila. Live
tak tahu lagi bila. Lepas tu harga ni pun tak tahu lagi dapat ke tak lepas ni. So memang ni macam Pak Mat announce lah, live terakhir. So lepas ni kita tak tahu lagi bila kita buat live terakhir, kan? Sebab takut korang bosan hari-hari tengok. Bukan hari-hari lah, tak selalu Ucha. tengok Una, tengok Ucha, tengok ni, muka ni siapa ni? Siapa ni? Muka Abang Fatah. Untuk 62,000 mata memanding. Manding. 62,000 mata manding. Manding mana ning? 62,000 mata memandang ni. Yeah. Korang pergi ambil seorang satu set. Ya, yeah, korang ambil seorang satu set. Oh, yang satu set. Yang tinggal lagi berapa ratus tadi? Pack tu korang habiskan. 200 je lagi. Tinggal 200 lagi. Korang habiskan. Lepas tu kita janji lagu tu. Lagu The Kambing. Lagu Kambing terakhir. Lagu The Kambing Apps. The Kambing. Okay. 200. The And the Kambing. Okay. Terima kasih banyak yang dah beli tu. Semua apa saja yang korang buat, kalau korang jual apa-apa pun, korang buat bisnes ke, bekerja ke, saya doakan dimurahkan rezeki juga. Okay. Tak apa, yang belum gaji tak apa, tak beli. Yang dah gaji boleh beli. Okay. Sarawak, Sabah tak ada. Kita hanya jual di Semenanjung. 200 more. 200 more guys. Tak ada beg kuning. Tekan link kat bawah you. Cepat. Sabah memang tak ada. Sabah tak ada ejen lagi. Tu minta maaf. Ha, Sabah tak ada. Sabah, Sarawak tak ada ejen lagi. 200 lagi guys. Kalau ada ejen nanti. Dah beli 4 set. Barulah kita jual kat sana. Dah beli 4 set. Okay. Tak apa, yang tak ada duit tak payah beli. Yang ada duit je beli. Okay. Yang belum gaji pun tak payah beli. Yang ada gaji je beli. Okay. Tak apa, tak ada rezeki lagi. Tak apa. Nanti ada apa? Apa? Eh, mana boleh dah tak ada duit, apa jom macam ni lagi? Pinjam duit jiran. Weh, tak baik pinjam duit jiran. Tak apa. Okay. Singapura pun tak ada lagi, sorry. Singapura pun kita tak ada ejen lagi. So nanti kalau dah ada ejen, kita ni. So ada 60,000 orang ni, apa kata korang ambil seorang satu? Bukan ambil lah, belilah. Ambil tak boleh. 130. Ada 130 sahaja lagi. Cepat guys, kita nak habis dah ni. Nak Una ke, nak Abang Fatah ke, nak Ica ke, beli dulu. Nak nyanyi ke, beli dulu. Tinggal lagi beberapa sahaja lagi. So kami akan nyanyi lagu Kambing terakhir. 113 sahaja. 113 sahaja. Cepat guys, cepat. Come on. So kami akan nyanyi lagu kami terakhir. Cepatlah. 113 sahaja lagi. Ni cepat dekat Pak Mat. Tak sisa je naik lori yang menguno. 90. Aduh, sakit pala. Sorry. Migraine. Cepat apa? Aduh, migraine. Cepat. Boleh cepat. 20 lagi. 20 lagi. Abang, cepat abang. Lagi abang. Abang. Abang lagi 20 abang. 70. So. 70. 20 bang. 20. 70. 70. Okey, ni 61,000. Takkanlah 70 tak boleh habis. Dah. Okey. Dah, ni tak ada restock dah. Tadi bos cakap tak ada restock dah. Memang habis. 50. Okey, kita kira 50 kan. 50 lah. 50. 10. 9. 8. Siapa dapat, dapat. Tak dapat, tak dapat lah. 7. 6. Alhamdulillah. Terima kasih semua rezeki Allah. Terima kasih guys. Terima kasih banyak. Semua rezeki. Amin. Ya, terima kasih saya nak ucapkan kepada semua yang membeli malam ni. Terima kasih banyak-banyak. Saya doakan semoga hangpa semua pun murah rezeki. Sihat selalu. And bermudah segala urusan. Dan kita semua dapat berkongsi rezeki. Amin. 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 Amin.
Okey, okey, lagu kami terakhir. Kita dah janji kan? Aduh. Jom nak kena hafal lah pula. Tak apa, abang lead, abang lead lah. Abang lead, una drum. Icha mining je. Cha. Menjelang hari-hari bahagia kita. Nyanyi Icha. Ku bayang wajah indahmu bersamaku. Di sisiku kau kisah senyum manismu. Kau masih belum milikku lagi. Kita boleh nyanyi bang. Okay, chorus. Sambutlah cintaku duhai kambing. Kambing kita untuk selamanya. Biar ku sentuh hatimu ini sendiri. Selamat malam kambing terakhir. Tak mungkin ku kan temu seindah ini. Sampai bila ku harus menanti untuk kau menjadi milikku. Last, last chorus. Oh, kambing. Buat bunyi sikit, bek. Bek. Okay, itulah dia. Sekian, terima kasih. Terima kasih.